Okay, saya dah record. Jangan risau. Uh, alright, so sekarang kita pergi yang dekat CQG dulu. Okay. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Pertama-tama saya kenalkan diri saya Ahmad Farid Zul bin Babu ataupun orang selalu uh, panggil dalam industri ni nama panggilan Abah Vulkan saya merupakan CFBR ataupun remiser dekat RHB Investment USJ Taipan Branch. Okey. Alright, malam ni kita nak tahu pasal sisi order. So kita fokus kepada CQG dulu lepas tu kepada ASDTS. Ah uh, okey. Kita akan pakai dua platform ni untuk tunjuk order yang mana satu anda rasa comfortable anda boleh gunakan boleh pilih lah nanti kedua-dua platform kita akan gunakan uh, demo account untuk CQG dan GTSAS yes, dua-dua pun demo bukan boleh buat dekat CPO nah plus CPO market tutup uh, kalau tak tutup pun still demo tak boleh buat untuk CPU Dia punya account ni boleh buat demo dekat soya, bean oil ataupun crude oil Yang kita akan jadikan sebagai contoh lah nanti Yang penting cara order tu sama Okay RSP ada dua, ada tiga platform sebenarnya Ada ada yang bertanya eh Cik Normalia uh, Cuma uh, apa nama uh, Untuk QST saya memang tak fokus Ada sebab dia lah Uh, okay. Uh, untuk Cik Sal Salmaish Salmaishak. Cikgu dah rekodkan ke? Belum, saya dah rekod. Uh, so, jangan risau. Bila saya dah tamat uh, webinar ni, saya biasanya akan upload kat YouTube. Boleh tengok dekat channel YouTube saya yang selalunya dekat sini lah. Okay. Dekat channel saya lah. Uh, boleh pergi kepada channel ni. Uh, untuk anda balik Kudik lah tengok yang lepas-lepas punya -lepas video ataupun yang video malam ni saya akan upload jugalah. Okay. So, first of all, uh, untuk anda, first, first kali saya akan tunjuk macam mana untuk uh, gunakan CQG dengan order the type dia. First kali saya akan bagi satu link untuk macam mana anda nak apply demo untuk CQG. Okay, saya bagi link ni dekat chat, ruangan chat. So nanti boleh ambil, boleh copy. Link ni, bila anda apply, anda kena isi nama, email. Uh, so anda terus boleh boleh guna lah. Uh, anda akan dapat email, password dengan demo account apa dia. Anda akan dapat dekat email. Tetapi anda boleh guna selama satu minggu saja. Dia akan bagi tahu last day ataupun berapa lama saja yang anda boleh gunakan. Okay. So, uh, bila anda dah Uh, register ni anda dah pakai email A katakanlah email A ahmad@gmail.com uh, uh, katakan bila anda dah demo dalam masa seminggu anda rasa tak puas hati anda rasa nak lagi tak cukup seminggu nak demo lagi register yang baru link yang sama tetapi pakai email B pula tak boleh pakai email A lagi eh? sebab dia detect nanti dia kata oh dah guna tak boleh so gunalah email uh, B yang mungkin second email address anda faridzul at gmail ke uh, ha, macam tu lah kalau tak ada mungkin boleh guna email siapa-siapa atau create another email account lah ok sebab so, email sekarang pun dah free boleh create lepas tu bila anda first login to the demo account layout pertama dia akan keluar agreement dia rasa ok je lah agreement lepas tu skip tour ataupun anda nak go through dia punya tour dia bawa dia tunjukkan apa benda-benda benda pun boleh tak ada masalah Yang kedua, layout dia akan jadi macam ni. Okay. Dulu layout default dia macam berterabur sikit. Sekarang lebih mudah, lebih tersusun. Dan saya rasa macam it's okay untuk kita terus pakai uh, layout yang sama. Cuma nak adjust sikit je. So kalau anda dah dapat demo ni ataupun real account anda nak susun layout dia. Tengok macam mana saya buat ni. Eh. Ada yang bertanya soalan. Uh, demo tu ada banyak atau ada satu video yang berulang. Demo tu saya tak faham sebenarnya soalan ni. Uh, demo account ni. Uh, demo tu ada banyak atau ada satu video yang berulang. Saya saya tak faham. Uh, tapi kalau yang yang video-video dekat YouTube saya lebih kurang sama apa yang kita sampaikan malam ni lah. Yang mana saya ceritakan pasal GTS dengan CQG platform. Okay. Uh, first, macam mana kita dah dapat layout ni as default. Kita buangkan yang ni. Ni commentary komentari ni semua tak penting. Okay, ni nampak banyak-banyak ni pun semua agak serabut. So, kita create new list je senang. Okay, ni dia ada list-list dia, ada dia lah. Okay. So, kita create new list. Uh, sorry, dekat sini. Sekejap eh. Uh, ini buang. Ini buang. Lepas tu, ini yang dekat American Demo QSS ni anda create new list sahaja. So, anda type code yang anda nak masukkan. Uh, pertama kalau anda nak masuk SCPO type MPO lah. Kalau sekarang ni MPOV 22 Oktober. Uh, tapi bila anda type MPO tu dia dah terus bawa kepada FCPO yang current contract. Lepas tu SOYA, SOYA ZLE dia akan terus bawa ke December contract current. Uh, dia auto kan. Uh, CLE untuk crude oil. Okay. Lepas tu kita klik OK. So dia pun keluar dekat sini. Okay. Nah, macam anda nampak CPO dia baru terus bagi futures Oktober eh Oktober punya kontrak tetapi tak ada data sebab demo memang tak ada CPO. So kita akan gunakan untuk crude oil lah as dia punya apa? dia punya contoh. So bila saya tekan di crude oil chart pun akan berubah crude oil, dia punya order pad, leader ni pun akan berubah kepada crude oil. Link demo saya dah bagi dekat dalam chat. Uh, tak apa saya bagi lagi sekali. Uh, Walaupun anda tak boleh type, rasanya anda boleh nampak link demo yang saya bagilah. Saya juga akan bagi dekat ya eh dekat grup uh, UTC Inner Circle eh. Saya juga bagi dekat Cik Afi kita. Uh, kalau kata ada siapa-siapa yang tak dapat boleh PM saya directly ataupun Cik Afi untuk dapatkan link demo tu lah. Okey. So, bila dah uh, siap yang sebelah ni, uh, saya hanya suka nak tarik uh, order pad ni sebelah kiri. Uh, kalau anda nak maintain sebelah kanan pun boleh. Tapi sebab cat, dekat sebelah kanan, saya suka sebab dekat sini dia punya drawing semua ada dekat sini, kat tepi ni. Kalau benda ni dekat sebelah kanan, uh, drawing dia tak ada kat sini. So, saya kena ambil daripada sini. Uh, dia macam jauh sikit. So, saya prefer macam ni ikut terpulang ke anda sebab benda ni customize. Okey. Benda ni customize jadi anda boleh godek-godek untuk tukar dia punya setting dan sebagainya. Tukar dia punya layout bentuk dan sebagainya. Anda nak create another new layout dekat sini pun boleh. Klik more, tambah add page, kosong empty page susun balik daripada awal pun boleh. Uh, tapi untuk kita memudahkan kita terus pakai layout yang dah dibagi, kita just alter sikit-sikit uh, je lah dia punya dia punya apa, design ni so bagi saya account summary dah ok, uh, order working order fill, position purchase and sales dah ok cuma saya nak tambah order je satu lagi ok, tambah order dekat sini tambah Lepas tu dia ada add tab. Kita boleh pilih apa-apa nak tambah tapi kita saya tambah tadi order ataupun type terus order. So dia pergi pilih dia terus masuk kat sini. Okey. Ah ya yeah, betul. Sebab kita create new list. Kita tak pakai list yang lama tadi. Kalau tidak semak kan. So dekat atas ni ya. Eh? Dia bukan dekat dia di, nampak ni. Quote spreadsheet Saya tekan new list nah, Lepas tu kita pilih List pilihan kita sendiri Yang kita nak masukkan So tak adalah semak Macam tadi yang banyak tadi uh, Dia berulang-ulang ni eh. Kalau saya tak jawab Kejap uh, Dah saya kena reply sikit Sebab yang ni daripada tadi Dia cikgu dah record ke Cikgu dah record ke Dia keluar Okay dah Nombor liah pun saya dah jawab Sekali lagi uh, Yang lain tu dia akan hilang So Uh, first sebelum saya tunjuk cara-cara nak guna order ni, saya nak anda semua tengok satu gambar ni. Okey. Nampak eh gambar ni? Okey, ni gambar cat Gambar cat ni ada candle tengah menaik. Lepas tu ada satu garis kuning. Garis kuning ini adalah market price. Di mana harga semasa dekat candle yang last done ni lah. Okay. So kalau kita nak buy, nak queue, di bawah harga semasa kita menggunakan order buy limit. Okey, ini order ni tak tak perlu pening sangat sebab ini basic asas yang kita just nak tahu di mana kedudukan type order yang kita nak gunakan bila nak buat order. Sebab kalau kita nak beli dekat bawah daripada market, kita pakai buy limit. Kita nak beli atas daripada market, kita pakai buy stop kita nak buat stop loss bila ada sell position kita pakai buy stop ha, tapi bila kita pakai CQG ni dia dah canggih kita just boleh letak TP dengan SL terus tapi saya nak tunjuk juga supaya anda tahu basic sikit basic pasal order type ni ha, macam dulu memang kena tahu gila, gila lah. sebab kalau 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 tak tahu nanti susah nak buat order tetapi sebab sekarang ni sistem dah agak canggih dia lebih lebih, lebih apa nama orang kata Lebih mudah lah orang kata Okay So, apabila garis tengah-tengah ni Warna kuning ni Ini kita kata market price Harga semasa So, bila kita nak beli Di bawah harga semasa Maknanya sesuatu harga tu Kita bid rendah Harga 4850 kita tak nak beli harga 4850 kita rasa mahal. Kalau kita pergi market kita nak beli apa-apa barang kita rasa nak beli lagi murah. Mungkin 4820. Saya nak harga 4820. So itu adalah buy limit. Okay. Buy limit ini function dia digunakan di queue di bawah harga semasa. Manakala kalau kita nak menjual menjual dengan harga yang lebih tinggi daripada harga semasa kita pakai sell limit. Sell limit ni di atas harga semasa. Kita gunakan untuk Q di atas harga semasa. Okay, baru kita pakai sell limit. Sell limit ni biasanya kalau kita dah ada buy position, kita gunakan sell limit sebagai TP lah. Target price. Okay. Jangan pening. Tak apa. Jangan pening ni. Dengar aja dulu. Uh, kalau tak faham nanti nanti ada sistem yang memudahkan. Okay. So, untuk sell stop lah, kalau kita ada uh, position buy bila kita beli kita beranggapan harga nak naik. Okey kita beranggapan harga nak naik sebab kita buy kita nak harga naik supaya kita untung. Tetapi kalau harga tu tak naik dia jatuh. So kita pakai sell stop untuk stop loss. Uh, sell stop ni letak di bawah harga semasa lah. Kita tak boleh letak di atas harga semasa. Uh, sebab uh, di atas harga semasa kita pakai sell limit yang order. Begitu juga dengan buy stop. Kalau kita mempunyai sell position, kita sell, kita nak harga jatuh. Uh, tapi kalau harga berlaku sebaliknya, dia tak jatuh, dia naik. So, kita mestilah menghalang dia daripada terus rugi dengan meletakkan buy stop di atas harga semasa. So, kena ingat, kalau limit uh, bawah harga market harga semasa, sell limit di atas harga semasa, anda boleh capture gambar ni. Uh, untuk uh, order ni, Sell limit juga boleh jadi TP. Buy limit juga boleh jadi TP. If let's say, anda ada sell position, buy limit adalah TP. Jika anda ada buy position, sell limit adalah TP. TP ni target price lah. Okay. Uh, kita punya TP. So, order dia, pusing-pusing dekat situ je. Limit order, market order, stop order, uh, tiga ni je. Lebih kurang. Market order senang je, simple je. Okay. Sekarang kita tengok pula dekat sini. Ini tak apa tutup dulu. Kita tengok belakang dekat sini. Ini, ini namanya hybrid order ticket. Ha, dia ada leader-leader macam sini. Okay. Yang saya explain dulu. Eh. Yang sebelah kanan ni ada nombor-nombor ni. -nombor ini. ini adalah orang Q. Orang Q berapa lot, berapa lot, berapa lot dekat price tertentu. Ter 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 okay. Macam crude oil harga dia sekarang $99.88. Ha, ini lah yang gerak-gerak ni lah. Okay. Yang tengah-tengah ni adalah harga semasa dia. Ah ha, yang gerak-gerak nampak naik, menaik nampak. Ah ha, dia laju. Crude oil memang lah international king of commodity. So mesti laju. Volume pun banyak. Okay yang sebelah kiri ni adalah buyer punya side. Buyer queue nak beli dekat harga mana nampak? Dia queue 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 ah. Ha. Ada yang queue harga ni 99.25, ada yang queue harga 9 lot. Ah. Ha. Dan 9 lot ni tak semestinya satu orang. Boleh jadi beberapa orang, boleh jadi 9 orang, boleh jadi satu orang. Ha, uh, kalau satu orang Q9 lot, satu orang lah. Kalau 9 orang Q1 lot, dia jadi 9 orang lah. Ha, uh, okay. So, konsep dia sama macam tu. Dan dekat sini, dia ada B1 MKT. S1 MKT. B1 M M MKT ni maksud dia market. Okay. B ni buy lah. S ni sell lah. Okay, satu tu satu lot lah. Kalau dua, kalau saya set sini dua kan. Untuk lot kan. Dia jadi dua lah. Kalau saya set 10, dia jadi 10 lah. Okay. So, dekat sini, uh, saya tukar balik jadi satu. Dekat sini, market order, maknanya kalau kita nak buy market, dia terus buy harga semasa. Dia tak bagi pilihan dekat kita pilih harga apa, dia terus ambil harga semasa whatever yang market bagilah. Sebab harga laju, dia akan dia akan ambil terus. Sama juga kalau saya market. So, balik kepada gambar ni, kalau kita pakai market order, dia akan terus ambil dekat harga semasa. Tidak semestinya harga semasa 4850 anda nampak terus dapat 4850 ni jangan salah faham sebab market tu bergerak. So masa anda ke itu mungkin harga dah berubah ke 4860. Ah so market order anda terus dapat immediately tetapi harga anda tak boleh pilih. Harga sistem market yang bagi. Okay. So kita cuba eh, kita cuba. Kita tak buy market satu, kita pun place order, pop terus masuk dia keluar order fill notification. So sekarang saya dah buy satu lot crude oil dekat harga 99.96. Okay. So saya dah buy. Nampak tak dekat atas ni dia ada satu L1. L1 ni maksud dia long satu position. Ah, uh, Long satu uh, position uh, dekat ni lah 99.96. Kalau long ni buy lah kalau saya masuk sell contoh eh ya, saya tutup dulu. Saya tutup, saya sell. Okay. saya sell. Sell market je senang. Nak bagi nampak je dulu eh. Okey, sell dia keluar S1. S1 ni short. Ataupun S pun boleh juga, sell pun boleh jugalah nampak. Bila saya letakkan kesa dia keluar short 1. Short 1 ni maksudnya kita berada dalam sell position dekat 99.92. Okey. So bila kita tengok dekat dalam orders, ada nampaklah orders yang saya masuk tadi. Market. Okey. Dalam ni nampak dia tunjuk satu buy satu sell dah rugi 70 dolar. Ah ni posisi, sebab ni position lain. Okey, ah yang dalam position sekarang tengah untung 210. Yang ni individual position. Yang 130 ni nampak lain sebab dia campur sekali dengan 70 ni. Total for today. Total for today. Okey. Uh, so, uh, order working tak ada sebab saya tak buat TP atau SL. Kalau saya buat TP atau SL sekali, dia akan nampak. Sekejap lagi saya akan tunjukkan cara nak buat TP dengan SL, cara nak buat order yang mudah. Okay. So, uh, account summary, ya, dia akan tunjuklah. Uh, ini kalau dalam USD. So, biasanya bila anda mula-mula uh, dapat nampak duit anda dalam USD, back in uh, katakanlah 20 k tiba-tiba nampak macam ada kurang macam 3-4K je tapi sebenarnya tu dalam USD so anda boleh tukar dekat sini eh. dekat garis-garis ni pergi dekat setting preferences preferences ni bila anda pergi anda cari reporting currency reporting currency ni anda tukarlah ringgit anda pilih MYR so anda tutup dia pun jadilah ringgit nampak tak dah jadi 445,000 dia kali 4 lebih kurang 4.45 lah sekarang Okey, so anda boleh nampak uh, profit and loss ni pun dalam ringgit bukan lagi dalam USD lah kecuali kalau dalam position ni dia masih lagi tunjuk dalam USD sebab dia ikut produk apa yang anda trade. kalau anda trade CPO dia dia punya profit dalam ringgit lah, dia tak perlu convert yang dekat account summary ni tadi, okay uh, so senang lah okay uh, so uh, cara nak tutup uh, order, lagi satu anda boleh tekan dekat sini dekat, dekat Uh, tempat yang nampak Position dekat atas ni Mudah Tekan liquidate Okay Dia pun tutup Boleh juga Liquidate ni maksudnya Dia tutup dekat harga Semasa Okay Sekarang saya tunjuk lagi Satu cara order Yang mudah Jika anda nak Beli market Order Lepas tu anda terus Nak masuk TP dengan SL uh, Sebab tu Saya cakap uh, Order type Tadi tu Kalau tahu lagi Bagus Tapi kalau tak tahu pun Bila kita nak pakai Market order saja pun Kita tekan Ha Okay, order. Okay, kita beli. So, bila kita beli, dia match. Dia match ni, order notification ni jangan tutup. Order notification ini, anda pergi dekat sebelah kiri ni. Nampak? Klik yang ada tanda drop down menu ni. Tekan bracket. Bila anda tekan bracket, dia keluar target profit dan stop loss. Pastikan dua-dua tick lah. Kalau tak tick, dia tak boleh nak ni lah. Ataupun ha, kalau anda nak salah satu. Tapi biasanya tick dua, dua lah. Okay. Lepas tu anda boleh ubah ni dalam tick. Ataupun anda boleh ubah dalam bentuk price. Okay. So, dekat sini. Anda boleh ubah juga GTC ataupun D. Apa beza GTC ataupun D? D ni kalau kata market dah tutup pukul 6. Jika position anda masih tak tutup. Kata kalau anda nak overnight target price dan stop loss anda punya order ni dibawa lagi ke belah malam ke hari esok. Tetapi kalau eh sorry, dia day tak bawa dia expire. Tapi kalau GTC good till cancel, dia bawa ke hari esok. Ah uh, dia masih lagi valid. Order dia masih lagi key pun lah. Alright. So, uh, katakanlah saya buat uh, target profit ah uh, 50. Stop loss 20. Senang je kena ni rasanya. Sebab kru oil ni laju. Uh, tak boleh kita pakai 80 dengan 50 lah. Ini contoh je eh. So bila kita letak place order. Dah ada TP dengan SL. Uh, TP target 80 tick. Uh, Stock loss uh, 50 tick. Okay. Untuk kru oil saya cerita sikitlah. lah. 0.01 bersamaan dengan 1 tick. 0.01. So kalau 80 tick tu maknanya 0.8 lah dia punya tick tu dia punya mata lah satu mata dia bersamaan dengan USD 10 untuk tujuan pemahaman kalau untuk CPO dia satu satu mata satu mata bersamaan dengan RM25 yang tu anda dah tahu lah kan uh, okay, kalau kata anda letak 80 nanti untuk CPO dia 80 80 point lah which is 80 x 25 lah eh faham eh uh, so maknanya RM4,000 ke RM4,080 adalah RM80 tick kalau untuk CPO kalau untuk crude oil 100 ke 100.80 adalah 80 tick. So bila anda place order, nampak ada dekat sini. Nampak ada TP dengan SL. Pergi dekat order working. Dekat bawah ni nampak tak ada TP dengan SL. Dan nampak tak ada chain warna biru ni sama. Ha, ini maknanya order ni dia berangkai. Salah satu kena, TP kena, SL dia automatically cancel. Kalau SL kena, TP dia akan automatically cancel. Okey, dekat sini pun anda boleh nampak. Dia punya TP dengan SL lah, ada line dekat chart tu. Ah, uh, alright. So, itu yang termudah sebenarnya cara nak buat order. Ada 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 cara lain lagi nanti sabar. Uh, so kalau kata macam uh, apa nama? Uh, kita tengok contoh untuk dia kena. Sekejap ya, eh, udah type ke okay, STP. STP is stop loss lah eh. LMT ni dah dah limit lah berbalik-balik kepada ni. Okay, limit, ah uh, stop. Nampak? Uh, sebab kita berada dalam buy position, jadi STP dengan SL tu tadi, ah uh, apa nama, TP tu tadi jadi buy, uh, sell limit lah dekat atas. Yang ni, 160. Manakala stop loss tu jadi STP di bawah market price. Yang ni. Okay. So far boleh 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 faham eh. Ah uh, tak perlu sebenarnya kalau saya saya buat day order pun day trade saja pun saya pakai GTC je saya tak pakai day. Ah uh, tapi terpulang ah uh, sebab ada orang kena tahu eh bila dia pakai GTC sebab tu dalam Okey sorry ada yang bertanya Cik Normaliah bertanya GTC dengan day tu kena setting ke kalau OV. Okey sebenarnya dekat sini anda boleh nampak eh ni D. Ni anda boleh tukar GTC. Okay. GTC ni good till cancel. Maknanya order ni. Ha, ni sebab tadi saya tukar manual dekat dalam order field tu. Duration dia ni. Kalau tak match TP dengan SL ni. Kalau position ni masih tak close. Dia akan bawa ke hari esok. Ha, tetapi anda kena ingat. Kalau anda pakai GTC. katakanlah anda tutup position manual. Pastikan order tu anda check lah untuk cancel kan. Jangan biar tiba-tiba kejap lagi kan. Esok lusa Order yang TP dengan SL ni match anda tak perasan oh sebenarnya ada position. Ah so kena jaga yang tu. bagi saya benda yang paling mudah asas untuk mengelakkan kita daripada kesilapan membuat order ataupun tersilap tertengok ter, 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 oh, we ada position ke tak ada ke TP dengan SL adjust ke tak adjust ke adalah Rule number one anda kena ingat. Rutin yang anda kena jadikan sebagai seorang trader. Doesn't matter anda pakai tri, anda pakai CQG ke, anda pakai uh, GTS AIS ke, atau mana-mana platform dekat broker lain ke. Rule number one anda always check balik position. Ni lah position yang atas ni, ataupun dekat sini. Ni position ni. Rule nombor dua, check order working ataupun order. Okay, tengok. Ni fill, fill, fill semua ni tak apalah. Status dah, dah, dah tamat. History ni. Working ni ada ni. Nampak? Working. Okay, order working ni. Ha, uh, so, katakanlah anda tak tunggu kena TP je Okay, ni nak naik nak kena TP je. Okay, tak apalah. Tutup lah. Uh, saya nak tutup. Close, liquidate. Margin pula banyak. Boleh tutup je. Tak perlu cancelkan stop loss dengan TP. Okay. Anda dah tutup position eh. Dah liquidate position. Dapat untung $260. So, anda pun tutup. Okay lah. uh, ada kerja lain, ada meeting bos panggil, log out CQG, sedangkan anda tak check rules tadi yang saya cakap, rules number one, Okey, position betul dah tutup, dekat sini dah tak ada long, dah tak ada L1, dah tak ada S1, so dekat position dah kosong tapi anda tak check order working anda, anda tak check ni anda tak nampak dua ni apa benda kalau anda biarkan, katakanlah harga naik pergi 100 0.6 ni anda dah tak ada position so dia akan sistem akan automatically buka satu sell position dekat anda tanpa anda sedar Ah, ha, itu yang kita cakap kena check balik sebab tadi anda tak tunggu sampai kena TP dengan SL anda tutup secara manual yang ni banyak orang keliru Ah, ha, dia ingat macam bila dia tutup je dekat sini manual dekat yang ni pun hilang tak yang ni hilang kalau dia kena TP atau SL kalau dia kena. Sebab rules dia kena kalau kena uh, TP yang kita set atau SL yang kita set lah. Baru dia hilang. Uh, so kita tutup pula manual. Lepas tu yang ni kita tak cancel kan. Uh, susah lah. Nanti dia kena pula ke bawah. Harga turun ke bawah akan buka satu sell position juga. Uh, so kena jaga-jaga eh. So pastikan cancel lah. Uh, cancel all. Okay, cancel. Dah. Ah, uh, dah tak ada dah order working then okay lah okay routine rules position tak ada oh, uh, okay okay tu uh, position dah tak ada order working dah tak ada okay clear kalau pergi check dekat order pun semua status fill lepas tu dengan cancel tak ada working pergi tap order working memang kosong okay dah lah boleh lah log out boleh lah pergi meeting ke pergi minum teh ke tak ada masalah Encik Najib tanya, maksudnya JTC order kalau kita tutup manual, kita kena manual cancel order SL dengan TP. Uh, it doesn't matter, JTC ke day ke sama, kita kena buat macam tu juga. Uh, kalau pakai day order pun sama juga, kita kena cancel order SL dengan TP. Kalau kita tutup manual, eh? Uh, okay, saya buat sekali lagi, kalau yang tak tutup manualnya, memang dia tutup kena TP atau SL. So, kita gunakan buy market lagi. Saya suka buy sebab nampak market, nampak macam nak naik. So, Uh, kita pergi fees notification, uh, pergi bracket, kita letak, sama juga TP dengan XL yang sama, 80 tix, 50 tick so kita buy, uh, okay, dah ada position, dah ada stock loss, dah ada TP, nampak, uh, link dia warna kuning, warna kuning, sama, so, hmm, dekat sini, okay, katakanlah kita bagi kena stock loss, okay, stock. dekat sini, kita boleh reskill dia, kalau di mana ni tengah-tengah mana ni tak tahu nak, nak scroll kan tekan bawah ni riskier ladder ni dia akan bawa terus-terus ke pergi tengah so kalau TP nak kena TP kita tarik TP lah uh, kalau TP kita scroll ke atas uh, nampaklah TP kita yang ni so kita nak bagi mudah kena kita tarik ke bawah sikit uh, macam tu order tu boleh amend eh kita boleh amend dekat sini juga dekat gambar pensel ni Okay modify order Done uh, kalau kita nak Modify kat sini pun boleh katakanlah 82. Modify. Modify. Ah, so dia turun. Dia turun jadi 82. Okay, kita nak tarik dekat sini pun boleh. Tarik je. Modify. Dia turun. Okay. Tarik lagi. Ah, modify. Dia turun. Ni saya tarik ni sebab nak bagi dia match lah. Nak bagi nampak bila kena TP. Stop loss ni dia automatically cancel. Okay. So, kita tarik lagi sikit. Sekarang harga berapa? Sekarang harga dua kosong. Dua kosong jauh lagi kita bagi kena kita main kat sini je lah. So kita letak katakanlah dua lima. Modify. Modify. Kita reskill. Okay. Tengok eh. Dia kena eh. Jangan dia makin turun dah. Nanti kena tarik lagi pula. Okay. Ah, dia turun tu. Tarik sikit lagi. Okay, ni sebab kita nak nampak bagi dia kena. Uh, uh, tak kena, tak kena. Dia makin turun. Tarik lagi. Baik lagi, lagi. Ini contoh nak bagi dia kena. Alah, dia tengah berjatuh dah pula. Okay, kena. Alright, so bila kena je. Okay, nampak eh. Dia terus hilang. Stop loss tadi. Orders working, terus clear. Yang atas ni, position terus clear. Okay, dah tak ada dah. Stop loss, tipis semua dah clear lah. Sebab dia dah kena. Okay, nampak eh? itu mudah. Cara yang termudah. Okey. lepas tu cara yang lain sikit. Contoh kalau anda nak queue. Anda tak nak pakai buy market. Okey, nak queue katakanlah nak beli tapi anda rasa mungkin harga akan pergi sini dulu. Baru harga akan naik. nak beli tapi nak beli harga rendah. 99.7 So pergi balik kat sini tadi Kalau kita nak beli harga lebih, lebih rendah daripada market Kita pakai buy limit Okay Buy limit So kita nak harga tadi berapa Kita set 99.77 So kita scroll sikit ke bawah 99.77 ni kita klik price dia Bila kita klik Order dekat sini keluar Nampak tak dia paling besar dia keluar Yang buy 1 99.77 LMT LMT ni limit lah uh, So kita klik dia yeah. So bila kita Place Dia queue lah Okay Dia queue Sampai dia kena Baru Kita boleh buat TP dengan SL Sebab yang ni kita tak pakai bracket lagi Kalau kita pakai bracket Kita boleh terus set TP dengan SL Okay Sebab sini saya nak tunjukkan Konsep dia dulu Okay Katakanlah order ni Yang 99.77 ni kena uh, TP dia Kita bagi dia kena sebab kalau kita nak tunggu je you noh. Know. Okey, sudah kena. Okey, kita lah sudah kena. Lepas tu kita pun pergi balik dekat sini, set bracket buat TP dengan SL baliklah. Okey, dah set ada TP dengan SL. So tunggu sama ada kena SL ataupun TP lah. Alright, itu konsep kalau kita nak queue pakai limit order untuk buy. Kalau untuk sell, kita pilih harga atas, kita nampak yang paling besar keluar apa. Yang kotak paling besar adalah merah ini, LMT ini, sell limit sebab sell atas daripada harga market. Okay. Yang tu faham eh. Okay. Uh, alright. So, uh, sekarang ni saya nak tunjuk cara pakai bracket order. Uh, bracket order ni dia masuk entry TP dengan SL. Ah, uh, yang ni sama je lah function dia kalau kena TP kena SL dia akan hilang lah. So kita go flat je dulu. Kita tutup semua sekali. Okay. Go flat ni function dia untuk tutupkan position dan cancel order working dalam masa yang sama. Okay. Sebab sekarang saya margin besar dalam 400 ribu saya main satu lot. So tak ada masalah. Dia tak rejected. Kalau untuk trade nanti nak pakai go flat hati-hati. Macam saya cakap rutin. Nombor satu, check balik position, check balik working order. Sebab anda mungkin kena rejected sebab margin dengan ngam. So, bila pakai go flat, dia bertembung nak tutup position dengan ada nak cancel order working. So, yang pertama tu biasanya akan rejected tetapi order working anda akan di cancelkan. So, yang kali kedua, just liquidate je lah. Ha, macam tu je. So, kalau kata anda ingat rules tadi tu, rules yang pertama tu tadi, check balik position, check balik order working, tak ada masalah anda tak gelabah, anda tak pening. Okey. Uh, oh ada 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 ni. Ah ya, yeah. kalau trailing pun boleh je pakai stroll yang tu. Kena tunggu sampai kena ya, yeah. boleh set notification instead of tunggu tak. Okey, tak apa. Cik Ruhaida. Ah uh, yang tu saya tunjuk contoh kalau kita nak pakai uh, order yang tu kena baru nak buat TP dengan SL. So ada cara yang pakai bracket yang kita tak perlu tunggu. Kita boleh set sekali TP dengan SL, kita tinggalkan je. Untuk SL boleh tarik-tarik dekat HOT juga tak cikgu? Boleh. Anonymize uh, tanya. Boleh, boleh. Untuk boleh tarik. Okay. Alright. So sekarang saya saya saya, saya skip dulu. Uh, saya terus pergi dekat. Bukan skip. Saya terus tunjuk dekat uh, order yang paling selalu orang pakai lah. Untuk memudahkan kalau untuk urusan nak buat kerja Apakah kita pakai nama dia bracket order? Okay, bracket order ni dekat OCO ni. OCO ni apa? OCO ni one cancel others. One cancels others ni maksud dia uh, bila kita dah ada position, saya tunjuk one cancel Others dulu lah. One cancel Others ni bila dia buat bila kita dah ada position. Katakanlah kita buy market. Kita dah ada position. Alamak, yang ni, dah, yang ni ada boleh adjust TP dengan SI kat sini. Tetapi katakanlah order notification ni tertutup, ter, terpangkar. Alamak, macam mana nak buat? TP dengan XL ni dah panik dah tak boleh macam mana senang dekat sini boleh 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 buat eh ya. order notification ni boleh keluarkan balik show more je Ah, ha, tapi dia, tapi andai kata kita dah log out lepas tu masuk balik lah kata yang lain ha, sebab dia kalau dah log out yang ni, yang ni dia dah hilang lah. so cara yang terbaik untuk buat TP dengan XL pakai OCO jangan pakai bracket pula sebab bracket dia sekali dengan entry OCO ni bila dah ada position OCO ni kita klik jadikan dia warna oren. OCO ni maksudnya one cancel others. Maksudnya nak buat TP dengan SL sahaja. So, katakanlah kita nak buat SL dekat 109. So, kita pun klik dekat sini. Kita ada buy position lah. Eh? Ni market dekat atas ni. So, kita klik sell, stop. Tengok eh. Ah ha, ni, yang ni kena OCO ni dia practical sikit lah. Dia kena tahu sell stop bawah daripada harga harga semasa. So, kita pun tick satu. Dia akan ada remark jangan submit lagi kita pilih TP dulu TP katakanlah 1061 okey TP sell limit eh atas daripada harga market so pilih ni so dia akan remark dulu baru kita submit dan masa nak submit tu bacalah balik betul tak stock loss aku yang ni betul tak aku punya TP yang ni Ah, ha, TP betul atas daripada harga semasa bla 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 place order ha, sama juga ni tadi jadi macam yang kita pakai fill order notification tadi. Yang ni. Sama je. Sama. Ha. Cuma ini kita buat lebih manual. Okay. So kita abaikan. Ha. Ini kalau nak buat OCO. Kalau katakanlah terpangkah order notification tadi. Order notification tadi pantas cepat sebab kita terus boleh set. Uh, TP dengan SL by by tick. Okay. So yang ni okay, Boleh juga buat macam ni Cancelkan dulu all Ataupun all uh, All workings Cancel uh, Lepas tu liquidatekan uh, pun Boleh juga tutup Okay, so macam mana kita nak buat entry yang kita nak queue tapi kita nak ada siap-siap TP dengan SL. So dekat OCO ni tadi, yang kita highlight jadi warna warin ni tadi, pastikan kita nak highlight balik lah. Lepas tu kita pilih bracket mode. Okay, bracket mode ni, ha, nampak? Tak? Biasa tadi kita dah pakai TP 80, SL 50, dia punya dia punya TPSL kan, dia, dia, dia dah siap-siap lah dekat situ. So, kita boleh adjust later lah. So, kita klik, dia jadi warna oran. Bila kita klik, dia jadi warna oran, dia panggil bracket, dia punya order ni terus bracket, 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 bracket. Nampak ada bracket. Okay, katakanlah kita nak balik-balik kepada kita punya queue tadi dekat sini lah. kita target, harga nak turun. Kita scroll, kita klik, kita pun klik yang ini. Yang tadi sama macam kita nak buat, nak queue buy limit dekat bawah. Tetapi bila kita klik je bracket ni, dia terus keluar TP dengan SL. Mudah. Okey, TP nak adjust berapa tick, SL nak adjust berapa tick, tu pulang. Masukkan place order. Okey, dekat working nampak <coughs> working saja. Nampak entry saja, tak nampak TP dengan SL lagi. Sebab apa? Sebab TP dengan SL ni dia simpan dalam server dulu. Dalam order dia berstatus park. dia parking dia dulu. Okay. Sebab apa kang? kalau kata dia masuk siap-siap, kejap lagi kena price tak kena entry lagi, kena TP dulu, kena kena SL dulu, dia buka position yang salah pula. Kita nak buy, dia pergi sell pula. Okay. Yang ni anda highlightkan benda eh. jangan lupa. Kalau anda nak masuk bracket order je baru anda highlightkan. So, uh, yang ni dia berstatus park. Kalau entry dah kena baru dia jadi working order TP dengan SL tu. So kita pun tarik balik lah. Tarik atau amen lah. Amen pergi sekarang harga 142 kita letak 132. Ini kita anggap pak, price tu dah kena lah eh. Sebab so, kita tak boleh nak tunggu dia. Ni. Okay. Tarik atas sikit.

Okay, kena. Okay, bila dia kena, nampak tak? Dalam order working, terus masuk TP dengan SL tadi. Terus jadi working. Yang pak ni tadi ni. Terus, dah jadi working. Okay, anda nampak tak beza uh, saya besarkan kejap eh, orders ni. Anda nampak tak beza dia? Ni saya pangkah dulu. Ni tadi anda buat order market masuk TP dengan SL je. Dia ada dua je Kalau sama, dua kalau sama, dua kalau sama. Yang yang putih-putih ni dia memang asing-asing eh. Kita masuk sendiri buy market apa semua. Yang ni tadi saya pakai bracket. Nampak tak ada, ada tanda bracket. Lepas tu dia ada semua kala sama. Ah ha, bracket order dah match, maknanya TP dengan SL tu berangkai dengan inilah. Okey. Ah ha, tapi kena ingatlah ni sama juga kalau anda tutup manual Jangan lupa cancelkan lah yang ni. Macam mana nak keluarkan tab order OCO tu. Dekat sini. OCO yang ni. Ni. Dia dekat bawah ni. Dia dekat bawah ni. ah ha, bawah. Bawah STP GTC semua ni lah. Ha, OCO tukar kepada bracket mode. Nak tukar bracket mode kepada OCO boleh tukar kepada OCO. Haa itu sahaja. Okay. Haa mudah. Kalau CQG ni order dia, cara dia. Haa okay. Ini kalau kata untuk chat lah. Uh, biasanya saya rasa ramai yang pakai training view. So chat saya tak perlu nak explain sangat dekat sini. Biasalah drawing dia kat sini. Fibonacci biasa basic. Support dengan resistance. Trend line. Normal je biasa je. Simple je. Untuk indikator anda pergi dekat study ni untuk add lah. Nak add RSI ke apa ke. Uh, dekat situ je. Nak tukar time frame kat sini. Ha, uh, ni anda boleh add on lain punya time frame dekat sebelahnya boleh letak daily ke apa ke ataupun anda juga boleh buat macam ni uh, anda nak buat atas bawah ke Atau uh, tu pulang ah uh, boleh adjust lah pandai-pandai adjust chart ni boleh rescale kat sini uh. uh, kalau saya tak nak macam ni semak saya suka susun macam ni uh, susun header dekat atas ni je sekali satu So kalau nak nak tukar time frame tukar-tukar macam itu je lah Ataupun kalau anda rasa tak puas kecilnya besarkan. kan ha. Just buat support dengan resistance ke apa, apa benda semua dulu Baru anda kecil kan Pun oh, boleh tak ada masalah Okay uh, apa nama Untuk uh, Nak hilangkan Apa benda ni yang serabut-serabut ni -serabut, eh, tu apa panah-panah naik turun naik turun apa semua ni kan uh, mata ni mata ni pula dekat dekat gear ni anda tukar order ni tutup mata dia baru dia hilang uh, mungkin serabut nanti tak nampak candle tu. macam itulah okey lagi satu trick <laughs> kalau anda nak macam mana jadi warna orange OCO tadi uh, klik dekat OCO tu dekat situ dia jadi warna urin. Sama juga kalau anda pakai bracket anda kena pastikan dia warna urin baru dia function. cuma OCO anda kena buat dua dua part TP dengan SL lepas tu baru anda submit. Kalau bracket tak perlu. Saya tunjuk sekali lagi eh. Okey ni kalau OCO eh. OCO ni dah ada position ni dah ada TP dengan SL kita cancelkan TP dengan SL. Cancelkan. Cancelkan. Okey sekarang tak ada TP dengan SL so kita buat OCO kita buat OCO sekarang buy position kita target 101.06 letak TP sell limit SL pula dekat sini sell stop ok buy submit lah ha. so dia jadi TP dengan SL balik nampak ok TP tadi dekat atas daripada harga semasa kita pakai LMT ni bawah kita pakai sell stop lah untuk stop loss. Itu kalau OCO. Uh, kalau bracket, kita pilih bracket, kita pastikan dia highlight. Bila kita tick je, dia terus keluar TP dengan SL lah. Okay. Uh, lepas tu jangan lupa nak highlight balik. kang dia nak tutup manual, tapi dia pakai bracket. Nak tutup market, tapi pakai bracket. Sekejap lagi kan, tutup, position ni akan tutup. Tapi TP dengan SL ni akan masuk. Kejap lagi haru-biru, celah-laru. Uh, so, macam saya cakap, kita human kita tend to make mistake nak nak bila kita baru kita mungkin dalam keadaan gelabah panik nampak profit banyak mungkin nak cepat-cepat tutup ataupun masa tu tengah loss panik ke apa kan rule pertama awal-awal saya ingat kan tengok balik position atas ni tengok balik orders working so jangan panik kalau anda panik nanti anda buat mistake lagi anda akan lagi senang buat mistake Ha, itu je Sebab apa kita beritahu awal well, Sebab bukan anda tak boleh call saya Boleh Tapi anda nak call saya pun ambil masa ha, Dah kena dah TP kita Okay So dah hilang dah lah TP, dengan, uh, TP dah kena SL pun hilang sekali So Kalau anda dah aware Anda lebih senang Oh okay. Itu Victoria Abah ada cakap Ada position kat sini dah clear uh, Order working dah clear Okay lah Ha, tapi kalau macam eh aku dah tutup ni tapi kenapa ada lagi? Ah ha, okey tekan terus liquidate. Ah ha, kalau nak tutup terus pada masa tu macam teknik macam mana pun ha, kalau nak tutup liquidate. Ah ha, lah Kalau liquidate tak boleh cancel-cancel rejected. Kenapa rejected? Sebab ada order working. Cancel kat order working dulu. Kalau kat sebelah sini ada order working tu dia akan nampak lah Cancel boleh cancel kan. Okey. Ah ha, clear eh bab tu. Ah ha, lagi satu trick Okey, mungkin akan ada yang bertanya. Macam mana masa pre-open kita nak tahu harga untuk uh, nak agak <coughs> price nak open dekat harga berapa. Macam kalau ada dalam AES GTS, kita tengok dekat limit bid dengan ask je. Tapi kalau dekat dalam dalam CQG, anda kena buat macam ni. Okay, ni dekat quotes ni kan, saya besar kan. Dia tak banyak, dia punya dia punya information harga semasa ini berapa banyak naik berapa banyak naik turun dalam percentage bid dengan ask harga 1Q buy harga 1Q uh, sell open price uh, high price for the day low price for the day dengan volume so anda nak tambah yang tu anda pergi dekat sini dia ada yang titik-titik ni eh. Ha, ni kalau saya besarkan. Kalau saya tak besarkan dekat sini lah pergi manage kolom, tekan kolom, pilih. Ah, uh, dia ada banyak, dia segabut kalau letak semua itu yang kita pilih apa yang kita nak. Okey, yang ni bagi saya penting lah. Tapi dia tak letak as a default, saya pun tak faham apa. I N D O indicative open price. So bila anda klik dia tak nampak kat depan sebab dia pergi belakang kat sini. So, macam mana nak pergi depan. Pergi balik manage column ni. Tolak dia. Ke atas. Betul. So, nampak lah INDO kat sini. So, kalau kata bila anda dah masukkan. CPO pukul 10.00 anda dah nampak indication price nak buka apa tapi pukul 10 10 suku tak betul pun lagi sebab price kita tak tahu betul-betul buka kat mana sebab dia masih lagi berubah-ubah selalunya anda tengok masa pukul 10.25 ke atas lah 10.25 ke atas 10.27 10.28 29 nak buka tu kita boleh agak at least oh price sebenarnya nak buka dekat harga ni harga ni so boleh jadi gap up ataupun gap down so you boleh agak lah dekat situ Okay, Betul. Uh, apa nama ada yang bertanya cik, Kiat, kalau flat boleh close working order dan active order. Betul okey. Tapi kena faham kalau kita pakai flat. Macam contoh yang saya tunjuk ni demo account. Demo account ni ada 400,000. 400,000 ni lebih kurang 100,000 USD. Sedangkan satu lot crude oil lebih kurang dalam um, 43,000 je dia punya margin. Uh, so boleh banyak lagi lot. Kalau kata anda trade nanti CPO, margin yang anda letak based on satu lot. Lepas tu, anda ada position, lepas tu anda buat TP dengan SL. Lepas tu anda pakai go flat. Ada kemungkinan masa anda tekan go flat tu, dia akan re keluar rejected warna merah. Bila dia keluar rejected warna merah tu, sebenarnya anda boleh check balik order working anda dah di-cancelkan dah tak ada dah. So, bila anda nak tekan go flat lagi tak boleh sebab go flat function dia keluar bila ada work, order bila ada position dan ada order working. So, apa yang anda buat macam saya cakap, tekan je liquidate sekali lagi untuk tutupkan position. Itu sahaja. Ah, so kalau kata margin cukup, margin besar tak ada masalah bila anda tekan go flat dia akan cancel working order, dia akan tutup position. Lagi baguslah, lagi mudahlah. Ataupun cara yang lebih uh, practical, praktikal kalau saya lah kalau saya cara yang lebih praktikal instead of doing go flat ataupun liquidate okey katakanlah saya uh, saya beli bracket dekat sini dengan target 80 50 okey saya ada kejap lupa pula kalau buat macam ni Ha, sekejap, go flat go flat Kalau buat macam ni, apa? Sekejap. Saya nak bagi max tu saya senang. Okay, buy market. Lepas tu. Okay, ada TP dengan sl Okay. Uh. Okay, bila kita nak tutup immediately, eh, kita ada TP, kita ada sl So the best way kalau kata tak nak ada rejected apa semua sebab bila kita ada TP dengan SL ni, dia dah makan margin tau. Dia dah makan margin. So the best way dia cara yang paling praktikal sebenarnya adalah if let's say anda tengok TP anda dah dekat-dekat nak kena, anda tarik bagi kena aje. Ah, ha, tapi kalau tak kalau kalau jauh kena amen kat sini lah. Ah, ha, okay harga berapa sekarang? 101 19. Okay. Eh It just sebab kita punya ni 102, 101 letak 19 ataupun bawah lagi daripada harga tu. So bila anda amend, modify order tu dia terus dekat market, anda terus matchkan matchkan TP anda lah, sebab anda ubah harga dia. So dia terus tutup. Ini tidak akan berlaku rejected apa-apa. Senang, paling mudah ha. uh, tapi biasalah kadang-kadang bila kita dalam keadaan polisi kita panik sikit. So the best way sebenarnya nak tekan kat situ liquidate ataupun go flat. So tak ada masalah. Anda tekan je go flat. Kalau kata tengok order working dah clear. Tapi position masih jalan. Sebab so, tu cakap rutin jadi nombor satu. Tekan je lagi sekali liquidate. So anda dah tak boleh tekan go flat lah. Sebab TP dengan SL dah tak ada. So button liquidate akan ada. Anda tekan liquidate. Liquidate ni terus untuk harga semasa lah. Settle. Uh, untuk OCO kita just buat entry price dan SL sahaja untuk TP je, cikgu. bukan, OCO bukan untuk entry price dan SL OCO untuk SL dan TP OCO ni kita buat jika kita dah ada position, katakanlah kita buy market lepas tu kita buat OCO, OCO tu adalah untuk TP dan SL jangan salah, ada saya tahu ada orang yang pakai OCO ni dia gunakan OCO ni sebagai entry ada kita dah cakap tapi dia nak juga macam itu tak boleh buat apalah sebab ada orang dia apa nama orang kata uh, apa dia punya words ya kreatif uh, ah uh, dia kreatif dia, dia nak buat macam tu sebab adalah yang dia fikirkan yang macam kalau kena, kena ni salah satu kes juga dia dia nak buat mungkin nak buat break up breakout punya order salah satu kena ke atas satu kat bawah tapi kalau saya saya kalau order breakout pun sebenarnya saya tak nak pakai OCO juga saya akan buat dua order berbeza salah satu kena salah satu tu saya tak nak cancel biar dia jadi stop loss uh, tapi tak apa uh, bagi saya function yang betul OCO adalah untuk letak TP dengan SL jangan gunakan untuk entry entry kalau nak pakai entry pakai bracket tadi complete sekali entry TP dengan SL Encik Easy tanya, Tuan, boleh masuk order sebelum market open? What time sebelum kalau boleh? Okay. Kita key in order sebelum market order ni, dia panggil pre-open. Pre-open price. Okay. CPO dia ada pre-open price. Okay. Pukul, kalau belah pagi, market buka 10.30 sampai 12.30. Tetapi pukul 10 sampai 10 setengah pagi, setengah jam sebelum market buka, dia panggil pre-open. Pre-open ni market tak boleh match. Kalau anda tekan market order ke apa ke, dia tak boleh match. Tapi kalau anda nak queue, anda pakai limit order, anda pakai stop loss, letak stop apa semua, boleh tak ada masalah. Okay. Uh, cuma bagi saya janganlah queue terlalu awal. Sebab harga mungkin berubah pada pukul 10.25, 10.27 macam tu. Bila dekat-dekat nak buka tu baru harga pre-opening tu dia tunjukkan price yang sebenar. Okey, Kalau belah petang pula dia pukul 2 sampai 2.30. Itu adalah pre-open. Kalau belah malam pukul 8.45 malam sehingga pukul 9. Uh, macam tu. Okay. Kita minum sekejap. Okay, ada lagi satu tips. Saya nak anda buat ni. Kalau anda dah dapat live account eh. Uh, pergi kepada setting. Uh, preferences ni. Preferences ni gambar gear ni. Gear, gear. Okay. Uh, pergi kepada position. Anda reporting ni pergi pada position, OTE dan PNL. Okay. Bawah sekali ada OTE calculation. Oh calculation ni default for a, for all account dia tak saya tak faham kenapa default dia letak best bid dengan best ask best ask. So dekat yang ni tukar kepada last rate. Ha, tukar kepada last rate, dan tutup. Okey supaya anda tak confuse nanti. Sebab benda ni saya jarang terangkan tapi lately macam ada yang bertanya uh, sebab so, dia, dia, dia dia orang confuse dia orang selalu tengok price sebelum market buka. Bukan price, dia selalu tengok floating profit and loss tu masa market belum buka, bid dengan ice tu dia bertegabu. Dia tak betul pun. So profit and loss tu kejap dia nampak banyak, kejap nampak tinggi, kejap nampak sikit apa semua dia pelik. Sedangkan sebenarnya masa tu last done tak ada. Sebab tu saya suruh tukar kepada last done. Uh, so senang. Uh, dia terus based on current market price pada masa tu jadi base profit and loss Dia tak adalah bertegabu kejap lagi nanti nampak harga pelik-pelik lepas market tutup. itu uh, je lah. Itu tak ada tak ada apa sangat tapi saya rasa pentinglah. Untuk tak confuse dengan anda. Okey. So basically anda yang kena tahu untuk pre opening price kita pakai order apa cikgu? Okey, untuk pre open sama juga anda nak pakai order tadi anda nak buy ke anda nak sell ke anda nak beli terus ke anda nak queue ke uh, kalau nak queue buy bawah daripada harga semasa anda kena tengok last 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 dan punya price lah yang hari sebelum tu uh, saya kurang so, terus se, sejujurnya saya kurang gemar kalau ke in order sebelum market buka eh. kalau saya tunggu market dah buka pun uh, apa nama beberapa minit baru nak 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 nak, nak decide untuk entry tapi ada orang nak suka masuk masa market dah bu masa market buka. Contohlah dia nak terus dapat gap ke apa, -apa kan. Bagi saya simple je. Okey, katakanlah anda uh, tengok pre opening. Sekarang ni pre opening, pre open eh. Pre open anda tengok dekat indikatif order price ni price lebih kurang nak buka dekat harga sini. Gap dia 102.33. Anda nak beli terus ni. Eh? Wah, bagi saya risiko. Bagi saya lah. Ada orang strategi dia lain-lain terpulang. Sebab bagi saya gap tu, lepas dia gap, dia memang boleh naik terus. Mungkin anda nak curi 50 tick ke 100 tick ke kalau dia laju. Boleh dapat. Tapi bila anda entry buy, dia juga boleh lepas gap terus jatuh ke bawah. Ah, so, kena jaga-jaga, kena hati-hati lah. So, bagi saya, Uh, kalau anda terus nak dapat harga ni nak nak terus jadi orang yang pertama masuk open je dia kata kalau dia dia open harga ni nak dapat harga ni nak beli harga ni juga sebab lepas tu expect mungkin dia nak naik okey simple je sebenarnya cara yang sesuai untuk menggunakan dia kalau anda nampak pre open tu indicator price 102.33 nak buka atas daripada harga semasa yang dekat sini yang harga semalam ni anda nak jadi orang yang pertama kan anda buy limit je lah buy limit Memang saya cakap nak queue buy limit bawah daripada harga semasa. Tetapi anda buy limit atas daripada harga semasa. Anda tengok harga dia 10233 kan? Anda letaklah 1027 ke buy limit. Sorry kat sini. Buy limit. So bila anda bid higher daripada opening price. Anda akan dapat harga opening price lah. Faham eh? Sebab limit punya order kalau anda nak nak potong queue, anda key in atas lagi. Ha, anda nak beli tu sepatutnya pakai limit order, queue tu kalau nak queue kat bawah tapi anda beli atas lagi. Cara macam nak beli market order lah. Beli atas lagi, anda akan dapat lah harga tu. Harga opening price tu. Ha, tapi kalau anda queue atas pun, tiba-tiba dia buka atas lagi, Ada ha, dia tak kena lah, dia still jadi queue lah. Faham kan tu eh? Sama juga kalau sell. Sell kita expect harga nak buka 9. Kita kita Q 90 99 kita Q 99.5 ke sell limit. Tapi pakai sell limit lah. Uh. Ada orang dia suka pakai sell stop. Saya tak faham kenapa. Ah, uh, Saya sebab saya bagi saya limit tu dia boleh potong Q. Stop pun boleh juga sebenarnya. Tapi bagi saya praktikalnya limit order. Uh. Ah, macam Cik Azrin tanya tu saya dah jawab tadi tu. Kalau nak masuk buy semua Nak kena guna buy limit ke buy stop. Ha. Ah. Itu lah. Soalan dia nak buy terus dapat ke? Buy tu ada gap ke tak? Ah, kalau nak buy, buy apa nama? Nak standby terus dekat atas sebelum market buka tu. Bagi saya the best is pakai buy limit je lah. Ha, kita nak terus harga atas, kita queue bilet ni. Terus nak terus dapat lah maksudnya. Tapi kalau kata nak queue, tapi nak tunggu harga jatuh. Ha, harga buka tinggi, tak nak. Pakai by limit, queue harga bawah lah. Ha, Sentuh je. Ulang yang setting OTE tadi. Okey, kejap. OTE, OTE yang mana? Kejap. Okey, yang ni. Dalam preferences ada yang minta ulang harga OTE apa ni, ni. Dalam preferences ni tadi pergi dekat bawah bawah reporting dalam position OTE ni tadi tekan bawah sekali OTE calculation default for all account tukar daripada best bid ask ni kepada last trade ha, lepas tu pangkah je terus macam tu je boleh nampak total buy sell kat market debt market debt tu ini lah ya. Thank you ni. Ni bid dengan as ni. Kalau CPO dia ada 10 tick. Bawah 10 tick. Atas. Tapi kalau kata kalau anda nak tengok yang jenis satu lagi ni. Anda buat macam ni Kit eh. Okey tengok eh. Dekat tab ni. Uh, dekat tab ni. Anda pergi dekat times and sales. Cari times and sales. Tekan. Uh, dia akan keluar macam ni lah. Ya? Dia akan tunjuk bid, price, apa masa apa semua yang berjalan buku berapa, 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 what time, berapa lot, berapa lot yang, yang match Dia sentiasa berjalan uh, scroll memang jauh lah ni dari 10-20 tadi uh, Itu time and sales dia lah uh, Market depth yang nampak kalau dekat CQG, dekat CQG Untuk CPO, the best paling banyak 10 tick atas, 10 tick bawah AES GTS 5 tick je anda boleh nampak. Lain-lain broker, lain-lain platform 5 tick saja. CQG je special 10. Ha, tapi jangan tanya crude oil lah. Crude oil yang lain kalau berkata ke bagi 10 pun ni. Ini crude oil kalau CQG nampak dia punya debt. Mark. Dia punya order. Orang queue dekat harga mana? Harga bawah-bawah ni pun nampak. 97, 96. Nampak. Ha. ha. Orang yang queue dekat harga mana? Dekat harga 108 pun nampak. Ah ha, queue dia. Dah macam unlimited lah. Dia punya debt level dia tinggi. Sekuji bagi. Ha. Ha, ini demo ni tapi real pun sama. Untuk untuk soya dengan uh, apa nama? Uh, so, uh, sorry, untuk screw oil dia memang very special. Untuk soya dia bagi 10 tick. Macam CPO. Ha. Uh, OCO untuk malam start pukul berapa? Uh, ini pelik. Ini soalan Cik Hafiz ni agak pelik sikit. OCO untuk malam start pukul berapa? Malam buka pukul 9 malam lah. Uh, kalau pre-open pukul 8.45 ke pukul 9. Tapi OCO tu it doesn't matter. Nak, nak key in pukul berapa pun terpulang lah waktu market buka lah. nak buat waktu pre-open pun tak ada masalah. cuma waktu pre-open ni expectationnya kita dah ada position daripada sesi sebelumnya lah. Jadi kita dah ada satu buy ke satu sell ke baru kita mungkin nak buat OCO yang baru. Mungkin masuk Cik Hafiz pre-open kot. Pre-open untuk malam start pukul berapa? Pre-open pukul 8.45 ke pukul 9 malam. Okey. Ni skip je. Okey, sekejap. Saya bagi anda fikir lagi untuk... Oh, kejap. Oh, ada lagi soalan. Sekejap. Macam mana pilih jumlah lot? Okey, soalan yang bagus. Cik uh, pilih lot dekat sini je. Nampak ni? Nak naikkan lot, nak turunkan lot. Okey, kadang-kadang dia tersalah tekan tau. Dia tertekan 10 kat sini. Lepas tu dia Q Q Q Reject, reject, reject. Reject tu dia ada bagi tahu tau. Reject sebab apa. Tapi dia tekan lagi reject, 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 reject. Sedangkan kalau anda tengok rejection, ada keluar. Anda baca sekali kan, tengok oh reject sebab ada 10 lot. So anda pun tahu, oh aku tekan, tertekan 10 lot, tukar balik 1 lot. Ah, ha. Okay, terus okay balik tau. Sebab margin kita kadang-kadang boleh support 1-2 lot. Tapi kita pakai 10 lot, of course dia reject. Tapi kena bacalah rejection reason tu. Tapi kadang-kadang dia panik, dia tekan reject tu sampai 10 kali. Reject, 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 reject. Sampai tintong, tintong, tintong. Dia <laughs> cakap Ah, ha, kita kena kita kena aware lah yang tu. Kita kena baca reason rejected tu sebab apa. So, baru kita boleh faham boleh kita boleh ambil tindakan action tu. Okay. So, lot tu tukar kat sini kalau nak 2 lot ke, 10 lot ke. Ah, ha, I kat sini je. Sebab petang, OCO dah cancel. Okay. Kalau Cik Hafiz pakai GTS Ayers Saya dah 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 trade kan. Kalau GTS AS, yes. GTS AS, dia tak ada GTC untuk OCO. So maknanya malam anda boleh key in OCO yang baru pukul 8.45 paling cepat. Uh, sebelum market buka pukul 9 lah. Ha uh, macam tu Cik Hafiz. Uh, kalau Maji Novi tak cukup Apa akan jadi kalau tak close position Kena top up lah Kena, Kita akan beritahu untuk top up Ha, kalau tak boleh top up, then ada possibility you punya account day trade margin kena suspend. Ha, kena kena penalti lah. Kena penalti day, apa akan jadi apa day, bila day trade margin kena suspend. Anda masih boleh lagi boleh trade tetapi day trade pun nanti anda kena pakai full margin lah. Sebelah ribu anda tak boleh pakai lagi facilities RM5,500 tu sebab anda abuse. Ha, kena tahu bila kita bagi facilities ni anda kena follow dia punya terms and condition lah. Kita cakap sampai pukul 6, pukul 6 lah. Kalau nak lebih sampai lebih pukul 6 kena ada margin yang cukup lah. Kalau tak cukup juga aa, itu yang kita cakap abuse of day trade facilities. Aa, mungkin kena gantung 2 minggu ke 3 minggu ke lepas tu baru boleh bagi balik. Kesalahan kedua aa, mungkin sukar untuk dimaafkan. Kesalahan tiga lagi lagi terus mungkin tak dapat day trade terus lah. Margin hmm. tu. Okay sekarang ni aa, kita bagi chance untuk siapa-siapa fikir nak tanya lagi soalan pasal CQG sebab kita tak go through GTS Asia lagi ni sebab CQG senang nak faham ya yes ni pening sikit nak faham. Uh, saya bagi take 5 ah 5 minit untuk rehat uh, sebelum kita go through Asia GTS. Uh, ataupun, uh, pada masa tu juga anda boleh fikir untuk macam mana nak ah uh, inflasi ada soalan lain untuk CQG. so come back nanti kita akan tengok soalan tu lepas tu baru kita kita go to work, yes. So kita kembali lebih kurang dalam buku 10 lima tu. Dari buku lokal Uh, Assalamualaikum, okey kembali balik. Dengar tak suara macam biasa? Uh, okey. Uh, ada soalan sebelum kita ke AS. Ya, eh. Ah, okey. Ah suara je, suara dengar tak? Kan saya bibi seseorang -be tak ada orang dengar pula. Okey dengar eh. Alright. Ada soalan. Hmm, okey, sekejap. Saya tengok soalan dulu. Okey, yang pertama, Cik Kamil tanya. Untuk satu lot minimum margin berapa? Okey, full margin untuk sekarang ni bursa tetapkan adalah 11,000 untuk satu lot. Kenapa margin tinggi? Sebab price sekarang sangat volatile, market sangat volatile. Dia gerak ratus-ratus points sehari. So memang kena tinggilah sebab 100 poin bersamaan dengan 2500 So kalau 300 poin dah 750 eh 700 7500. Uh, jadi sebab tu margin tinggi. Kalau untuk intraday margin pula yang mana dapat approval daripada HQ akan dapat 5500 untuk trade intraday. Okey. Nak tanya mengenai ibu sebab pertama. Okey proses buka account memang lama sikit. Yang tu nanti boleh PM kita akan bagi reminder. Ima punya kontak dia yang handle buat pembukaan account lah. Nah, biasanya memang akan ambil masa dalam satu bulan lah sebab kita punya queue panjang. Cik Amirah tanya. Cikgu boleh repeat tak macam mana nak buy market lepas tu set SL dan TP. Okey, cara cara mudah eh. Saya repeat sikit satu. Okey, kita buy market. Dia keluar fill order notification. Lepas tu kita pergi dekat drop down menu ni ada bracket. Kita ubah nak berapa tick profit, nak berapa tick stop loss. Okey, ni pastikan dua-dua ni ada tick lah. Okey. Nak ubah by price pun boleh. Nak buy, ubah by value pun boleh. Tapi jangan silap lah. Uh, kalau kita buy tick, buy tick lah. So kita place je. So dia terus ada satu buy position dekat market tadi dan dia ada letak TP dengan XL so, 80 tick dengan stop loss uh, uh, stop loss uh, 50 tick dengan TP 80 tick tadi lah. Uh, macam tu sahaja. Uh, soalan seterusnya. Berapa maksimum lot leh trade sekali? 100 lot, 10,000 lot. Uh, okay. Untuk maksimum by default Uh, by default adalah maksimum 25 lot. Kalau nak lebih daripada tu because you are high network client, ada banyak anda ada beberapa juta untuk anda jadikan modal untuk trade, mungkin anda nak trade lebih daripada 25 lot, mungkin nak masuk 100 lot sekali ke. Yang ni kena isi form lah. Isi form, uh, lepas tu kita akan buka limit tu untuk lebih lah daripada 25. Uh, boleh ulang apa tiga platform tu? Platform yang pertama, GTS Airs percuma. Yang kedua, QST. Saya tak cover QST sebab rata-rata uh, klien memang akan pakai GTS Airs dengan CQG sahaja. Uh, ada satu dua klien je memang nak pakai QST. Uh, tu memang dia tahu nak, nak pakai lah. Dan yang ketiga ni Q, CQG. CQG Desktop. Uh, nama dia CQG Desktop bukan sebab dia desktop saja dia web version tetapi dia ada juga mobile eh. mobile jangan ya cari saja dalam apps Android ataupun uh, iOS cari CQG ada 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 mobile juga uh, fee CQG boleh waive dengan berapa lot 100 lot okay fee CQG ni 120 ringgit sebulan kalau Uh, tak cukup lot, dia akan tolak bulan depannya. Awal bulan depannya RM120 dia akan tolak. Kalau cukup 100 lot, dia tak tolak. Dia akan wave lah. Satu lot kita buy dan sell dah dikira sebagai dua lot. Uh, so maknanya sebenarnya 50 lot je. Uh, tapi kita kira, kira, buy dengan sell, dia kira 100 lah. Order fill purchase and sale tu tunjuk untuk apa ya. Order fill, order yang dah match. Kalau tengok status semua fill dia tunjuk order yang dah match saja. Tak termasuk cancel. Kalau macam order sini, dia termasuk cancel. Yang kita cancel pun dia nampak. Ah, ha, yang ada working pun dia nampak. Kalau working, dia yang working sajalah. Yang working ni maksudnya order yang masih hidup. Yang masih kita queue. Okay. Eh, uh, Tuan Farid macam mana nak tukar ASGTS eh, yes, GTS kepada CQG? Ya, lah. nampak tak? Dah ramai berminat dengan CQG. Sebab GTS ni dia percuma sebab dia biasa lah. Ha, CQG ni dia, of course ada fee sikit tapi dia lebih berbaloi sebenarnya. Cik Hafiz nanti PM kemudian. Nanti kita buat. Nanti kita buatkan. Saya nak tukar ke QG jadi abang macam, macam Sama juga anonymous trader. ah uh, PM saja saya kemudian. Dan kebetulan minggu depan pun dah awal bulan. So kita boleh buat tukar lah. Kalau ujung bulan rugi fees. Sebab ujung bulan pun dia kena 120 juga. Kita dah activate kan rugilah. So kalau kita nak activate kan biasanya dah dekat-dekat hujung -dekat bulan kita akan tunggu next month lah. Awal Ogos iaitu minggu depan lah. Dah boleh PM saya lah kalau nak tukar. Uh, tuan ada tak atau boleh tak buat satu video atau buat nota penting penting saja untuk baru nak trade newbie secara step by step untuk guna CQG ni. Uh, untuk guna CQG ni apa yang saya tunjukkan hari ni adalah step by step untuk key in order lah. Uh, tetapi kalau kata anda nak fokus, maknanya mungkin video ni panjang secara menyeluruhnya, anda boleh pergi dekat uh, YouTube channel saya, Cik Sam, Cik Ay. Okay, uh, anda pilih yang ni. Uh, ada yang macam ni kan macam ni cara nak tunjuk buat OCO saja 6 minit uh, macam ni cara nak tunjuk untuk buat bracket saja dalam 12 minit Uh, ada satu lagi cara paling mudah sekejap eh. saya kena tengok uh, uh sekejap uh, bracket bracket ah uh. ha, ni ni berapa minit eh sekejap Ah, ha, yang ni pun nak ha, minit. Ah, nak Ini basic yang simple yang memang terus fokus dekat yang mana kita nak order tu lah so saya share dekat chat beberapa link ni nanti boleh tengok juga so dia mananya dia tak perlu nak tengok the whole video kalau kata nak skip-skip nak terus yang bahagian yang penting je kan ha, boleh tengok yang ni lah Uh, chat background. Boleh putih tak? Malam blur-blur sikit. Uh, okay. Kalau ada orang ada orang minat putih, ada orang minat gelap. Macam saya, saya suka minat gelap sebab kalau putih terang sangat, mata sakit. Saya rasa terang. Uh, so, boleh je sebenarnya pergi dekat setting, preferences. Pergi dekat team ni. Ni ada interface kan? Pergi dekat team ni, dia current default adalah dark. Tapi boleh tukar kepada light. So bila anda tukar kepada light, dia jadi light lah, dia jadi putih lah. Macam ni. Uh, so nampak terang lah. Kalau saya sukar, bagi saya sukar. Sebab saya mata memang dah pakai spek apa semua. Bila putih ni dia lagi terang, lagi sakit mata. So memang saya prefer dark pun. Tapi kalau ada orang yang prefer light, boleh tukar dekat sini. Okay. Macam tu saja. kalau tak cukup lot dia takkan bawa dia kira satu satu lot uh, lot yang dikira tu kira by month je ogos ogos julai julai Betul, Cik Azrul, Azizul. Kalau bulan ni 30 je, kena bayar. Bulan depan 20 pun kena bayar. Sebab tak cukup 100 dua-dua bulan. Uh, kalau Cik Juwita buka account tu bukan dengan kami, kena deal dengan remiser yang lama yang Cik Juwita buka dululah. lah uh, try tanya dia, biasanya account untuk features memang dia masih lagi aktif lah walaupun dah lama. Dia just kena reactivate kan balik lah dengan deposit. Okay eh. Sekarang dah pukul 11, so nanti kita tak tak dapat uh, go through ASGTS pula. Okay, so kita tinggalkan CQG ni kita kepada AES GTS tetapi saya bagi tahu siap-siap AES GTS ni demo dia tak secanggih macam CQG tak live macam CQG price dia dan sebagainya okey AES GTS ni demo dia adalah UAT UAT ni uh, environment punya uh, test maknanya bukan live dia maknanya de demo dengan demo. Ha, demo dengan demo. So, kita cuba kalau kita boleh buat order, ada orang demo lain yang buat, boleh nampak lebih jelas lah kalau tak kita kena guna more to imagination kita untuk untuk cerita pasal DTS layers ni. Okay. So, kita try dulu nampak dia cakap UAT environment test untuk tested. Saya pun tak faham. Macam susah betul dia orang nak bagi buat demo yang live realnya. Lepas macam tu lah benda kalau murah dan free kan Dia tak secanggih yang satu tu Okay first kita tutup je lah dulu semua Okay bila anda dah masuk AES eh GTS Apa-apa yang ada anda tutup je lah dulu kosong Ada susun balik Yang pertama masukkan Masukkan real time price quote ke atas ni. Okay. So sama juga kita masukkan tiga benda kalau CPU yang apa nama? Auto uh, Oktober lah yang currentnya. Okay. Lepas tu kita pergi dekat Chicago Board of Trade, sibuk untuk masukkan soybean oil. Untuk tengok boleh tak kita buat test macam tak ada volume punya bit dengan as. Kita tengok crude oil ada tak. Pun macam tak ada volume. So mungkin kita kena gunakan imagination. Dia ikut ikut nasib je kalau demo years ni kita dapat. Buat order dapat lah. Tak dapat tak dapat. Sebab demo dia agak dikesalkan lah. Okay, ni kita right click dia, kita lock dia ya, supaya dia tak hilang. Supaya dia tak tiba-tiba jadi macam ni. Eh, mana pergi hilang-hilang rupanya dia dekat belakang. Dia menyuruh kan. Uh, so banyak kebanyakan orang cari tak jumpa bila dia dah buka. Sebab tu saya suka lock. Susun siap-siap. Lepas tu masukkan account info. Tiga benda je yang penting. Eh, pahala ni. Okey. Okey. cara nak withdraw dia tak ada pakai sistem tak ada pakai macam dekat online dia just bagi tahu saya nak withdraw saya akan bagi satu format simple nak withdraw nak isi tu ah uh, just isi dan whatsapp balik je lah Cik Normalia tanya nasihat Abah Fukon untuk saya newbie cara paling selamat nak order position order market lepas tu TP dan saya guna bracket tu kan Lepas tu kalau nak close uh, position, guna liquidate kan. Betul? Boleh? Betul? Cara paling mudah macam tu lah. Hmm. Cara paling mudah masuk market order. Lepas tu keluar order notification. Masukkan TP dengan SL yang guna bracket tu. Betul? Lepas tu nak close position, guna liquidate. Tetapi pastikan sebelum nak guna liquidate tu, cancelkan working orders. Ha, itu je lah. Kalau liquidate berjaya, check balik working order untuk cancelkan balik lah. Sebab kalau tak, nanti working order tu dia boleh kena position, dia boleh buka position lain pula. Cara deposit dekat, ok, macam cara deposit, cara uh, nak apa, register online semua, bila, bila account dah buka, kita akan bagi, saya akan bagi 4 step dekat WhatsApp step yang pertama untuk register online, step kedua macam mana nak deposit, step ketiga kalau apa nak pilih platform ke apa-apa uh, semua ada kat, kat, dalam tu lah. So dalam explanation tu nanti just baca je boleh nampak lah. Uh, dia akan bagi tahu bank account yang mana nak deposit under RSP Investment Bank lah. Uh, okay. So untuk GTS Ayers, order pad dia yang macam ni, yang warna kuning ni. Uh, kita dah keluar set siap, siap kita dah keluarkan dalam order ni, enter uh, order, enter order atau enter order RSB, keluarkan kita lock dekat sini. Yang ni kita lock account info, yang ni kita lock untuk last done price ni lah. Okey, katakanlah uh, kita nak buat market order. Okey, market order untuk crude oil. Kita nak masukkan quote semua satu-satu letih kan? Susah kan? Lambat kan? So dekat last price ni, last ni, button last ni, column last ni, kita double click dia. So dia akan keluar terus code apa, price dia tak keluar sebab dia tak ada price. Kalau tak, ada lah. Ha, sebab dia tak live pun. Okay, so kalau nak market order, kita tick, ketik kotak kecil ni jadikan market order. So dia price dia terus kosong kat sini. So kalau kita nak buy, tekan buy, nak sell, tekan sell. Okay, kalau kita buy, Ah, ha, tengok dia tak match pun. Sebenarnya dia match, tapi sebabkan sistem demo. Oh, berjaya, berjaya. Okey. Hari ni berjaya match. Okey, dia dah Ah, uh, tapi tak tahu apa masalah dia tiba hitam ni tu. So, dah match, dapat harga 9636. Ah, uh, harga market pada masa itulah, pada masa inilah. Dah dekat sini, dekat bawah ni dia jadi buy position. Satu. Satu net ni sama dengan maknanya ada satu buy position. Kalau negatif macam yang atas ni. PO yang lama-lama ni. Udah siapa saya tak tahu. Demo ni siapa buat. Ada sell position. Negatif satu. Sell position. Satu lot. Kuro oil ni yang kita masuk ni ada buy position. Satu lot. So kalau kita nak tutup balik. Sell balik saja. Tengok boleh match tak? Lah. Okay, boleh match. So, dia jadi kosong. Satu buy, satu long, satu short. Jadi net kosong. Okay. Nampak eh kat sini eh. Ha. Kalau kita pergi dekat position. Kita tengok under. Abaikan yang CPO ni eh. Kita tengok yang crude oil ni, CLU ni. Nah, rugi 10 USD. Okay. Net sama dengan kosong. Okay. Okay, itu kalau market order. Simple dia macam itulah. Uh, kalau limit order kita queue lah ok kita nak queue uh, katakanlah ni tadi market kita kalau lebih kurang 9635 so kita pun kena queue dekat kita tak nampak air quotes ni semua sebab demo untuk GTS EOS ni sangat teruk seru terang saya cakap sangat teruk uh, tak macam CQG tadi dia live dia bagi real price current harga semasa apa semua lah. Kita boleh buat macam betul-betul punya. Yang ni tak. Dia sangat-sangat menyedihkan lah orang kata. So, bila apa nama uh, kita nak try untuk limit order, nak queue bawah daripada harga semasa, katalah kita nak queue 96.00. Kita pun queue. Okay, dia queue lah. Uh, dia queue kat sini. Dia akan queue bila dia queue dia kat belah atas ni. Ah, uh, walking. Dia kat belah atas, dia tak ada kat bawah. Kat bawah ni kalau yang dah match je. Okay. So, ni tak match lagi. Kalau match, dia akan pergi bawah. Ah, uh, okay. Itu kalau nak queue untuk buy bawah daripada harga market price. Kalau kita nak queue atas, kita ambil reference harga ni ya, eh, sebagai market price. 9635 ni. Kalau kita nak queue atas, kita kata kalau 97. Kita tekan sell. Dia akan queue lah. Sama juga kat sini. Ha, kita andaikan yang buy ni tadi dah tak ada lah. Ha, alright. So, itu simple way untuk nak buat market order dengan limit order. Okay. Itu cara normal. Tetapi, kalau kita dah ada position, okay, dah ada position, kita kita masuk market order satu. Buy. Okay, bagi dia match dulu. Dah ada satu kan. Okay, dah match ni. 9636 ni. Alhamdulillah at least malam ni boleh masuk order. Hari-hari yang kadang-kadang saya buat demo tu tak boleh. Jarang-jarang dapat yang order dia boleh masuk. Kalau tak dia reject semua. Okay. So at least kita dapat gambaran yang lebih baik lah. Walaupun dia punya demo macam ni kan. Okay. So ni dah ada buy position. Kalau kita nak buat TP dengan SL. Yang ni boleh jadi TP sebenarnya. Ha, tapi kita tak nak. Kita abaikan ni. Semua kita delete. Kita nak buat OCO. OC, si GTS Ayers ada OCO juga. OCO ni one case ada kita nak buat TP dengan SL sekali. Condition normal ni anda tukar. Sekejap Saya tak tahu kenapa dia lag-lag like -like pula. Tukar kepada OCO. Okay. Kita berada dalam buy position. Jadi kita nak tutup untuk TP, target price dan SL kita kena pilih sell. Okay. Lepas tu, Lepas tu uh, untuk harga yang sebelah kiri ni adalah TP tau. Sebelah kiri ni adalah TP. So kalau kita buy tadi 9636 kita kata lah kita letak TP 97. Untuk stop loss pula, kita letak 96. Tetapi toler. Toler ni apa? Toler ni adalah tolerance. Okay. Untuk ASGTS, dia tak guna terus stop order STP dia menggunakan stop limit function sebab tu dia kena ada limit dia kena ada tolerance dia kenapa kena buat tolerance ni sebab bila harga market terlalu laju dia boleh sangkut dalam range limit yang kita set so kita tak boleh set terlalu kecil kita boleh tak boleh tak set langsung kita boleh buat macam ni satu so toler tu dia jadi maknanya price stop loss tu dia jadi 96 ke 95.99 tetapi kalau price laju dia boleh tak kena especially kalau crude oil ke semua. So kita kena buat sekurang-kurangnya 10 tick ke atas. Ah uh, so at least bagi dia sangkut. Ah uh, kalau crude oil sebenarnya 20 lagi besar lagi bagus. Ah uh, sama juga CPO lah. CPO kalau lagi besar lagi bagus tapi saya recommend CPO 10 tick pun dah okey. Ah uh, lepas tu kita tekan sell. So nampak tak kat sini input confirmation sell TP 97 stop loss 96 sehingga 95.9 10 tick. Itu adalah OCO. Dia ke Q. Kalau TP kena 97, ah ni saya tak boleh nak match kan. Tapi tak apa saya cuba je lagi. Sebab kita tak kita tak dapat gambaran price sekarang harga berapa. Lepas tu asyik-asyik dia flash warna hitam ni tak tahu kenapa. Uh, kalau kena TP, SL ni dia akan automatically cancel lah. Semua dia akan pergi bawah lah. Kalau kena SL, TP pun dia akan automatically cancel. Sebab ini adalah OCO. Macam mana nak reverse position guna AES? Tak ada. AES tak ada. AES basic tak ada reverse-reverse. Maknanya kita kena tutup dan buka position yang bertentangan arah pula. So, uh, katakanlah kita bagi kena katakanlah mungkin harga 9636. Okey, kalau nak amend kita double click je boleh eh. Kita double click. Kita dapat 97 ni kita pun amend jelah 96.36. Tengok match ah. Tak? tak match. So, eh mungkin match. Oh tak main sikit lagi pergi 94 okey match okey position tutup okey kena ah uh, dekat dia kena kat 35 maknanya current price masa tu 35 lah ah uh, position dah tak ada kosong so kalau kita pergi tengok two days orders Uh, TP dah kena OCO dia akan automatically cancel. Okey dah tak ada dah tak ada working orders juga dekat atas. Itu kalau buat OCO. Macam mana nak buat macam entry tadi dekat dekat CQG dia pakai uh, bracket order. Entry TP dengan SL sekali. Tukar kepada bull and bear. Bull and bear ni adalah entry TP dengan SL sekali. Okay. Tapi kena tahu eh, kelemahan ASTTS. Dia tak ada GTC order untuk OCO dan bull bear. Uh, dia tak ada. Lepas tu order dia yang kita boleh pakai untuk, untuk bull bear ni, bull bear ni yang bracket ni lah. Macam bracket lah. Macam bracket dekat CQG dia panggil bracket. Tapi kalau dekat CSTTS dia panggil bull bear. Order ni adalah uh, order apa dia cakap yang kita boleh buat pakai limit saja Kita kita boleh queue. Kita tak boleh pakai market. Kita tak boleh pakai uh, stock untuk entry Okay. So, kita andai kata kita nak sell lah pula. Sell kat 97. So, okay. Lagi satu eh. Yang ni sebelah kiri ni entry. Kalau belum MB sebelah kiri ni entry. Uh, profit adalah berapa tick profit kita lah. So, kalau kita nak uh, 0.80 Alamak. Kena buat sini juga. Haa. Uh. Okey, kosong pun lapan kosong maknanya lapan puluh tik lah. Kalau stock loss pula, katakanlah kita nak buat lima uh, uh, 50 tik. Okey, Toler sepuluh. Sepuluh tik. Ah, lepas tu kita sell. Okey, nampak tak? Dia tulis kat sini, condition bear. Bear sebab apa bear? Bear jatuh lah sebab kita nak sell. Kalau Buy, dia akan jadi bull. So, profit 80 tick. Stop loss, 50 tick. Tetapi ada plus 10. 10 tick. Plus 10 tick tu adalah 10 tick tu range dia lah. Yang to tolerance dia tu. So, kita tekan. So, dia Q lah. Dia jadilah Q. Kalau kena entry ni, 97, TP dengan SL itu akan jadi OCO. TP dengan SL dia akan jadi OCO. So, bila dah ada position, yang tinggal adalah TP dengan SL jadi uh, benda yang anda kena ingat kalau untuk OCO yang sebelah sini adalah TP, sebelah sini adalah SL lepas tu stop loss ni dia pakai price tetapi kalau bull bear sebelah sini adalah entry, sebelah sini adalah, sebelah kanan ni adalah profit dengan stop loss dan dia pakai tick dia tak pakai price. Nampak tak betapa confusednya dia? Saya pun tak faham lah kenapa dia berlepa dia buat macam ni. Macam it's very confusing untuk orang yang tak biasa lah. Kalau dah biasa okey lah. Macam saya dah lama juga tahu benda ni. Dah biasa dah agak biasa kita tak confuse. Tapi untuk orang yang biasa dia akan jadi very confusing. Uh, sebab apa dia nak dia orang nak buat macam tu saya pun tak faham. Kenapa dia orang tak bijak sangat untuk fikir buat je lah sah sama macam OCO ni boleh tukar pakai price tapi dia nak buat pakai tick ataupun untuk OCO ni you, you buat stop ni pakai price juga eh pakai, pakai tick juga bukan pakai bukan pakai price kan simple bagi dia sekata ok so kena faham eh OCO bila anda dah ada position bila anda buat TP untuk anda buat TP dan SL ok tetapi bull and bear untuk anda masuk entry Q, buat TP, buat SL sekali. Q. Okay. Cara mudah untuk ASGTS bagi saya masuk entry macam biasa je. Pakai normal. Pakai normal. Lepas tu buat OCO. Ha, nak pakai entry bull and bear boleh. Tak ada masalah. Tetapi kena Q je lah. Maknanya anda nak beli bawah daripada harga market boleh queue ataupun anda nak sell atas daripada harga semasa harga market itu je HGTS ni tak boleh ah ha, and bear tak boleh guna market order dia pelik sikit ha, so maknanya anda kalau nak pakai lim, anda pakai limit saya dah pernah cuba rasanya dia rejected market order kalau anda pakai nak market order juga anda pakai limit order tu anda untuk buy tu kan anda ambil harga atas sikit bagi dia terus match lah maksudnya ha, then TP dengan XL tu terus function lah dia memang pelik. Itu pun ada juga. Ramai tau, ramai broker yang provide GTS Saya bukanlah nak condemn, tapi macam, I mean come on lah, sekarang dah 2022. You punya sistem dah lama, you should enhance lebih baik lah. ini demo pun macam ini. which is quite sad lah sebenarnya kan. Kalau compare dengan If let's say a real trader, okay lah kalau untuk orang baru, baru nak mula-mula belajar. Tapi kalau betul-betul real trader, you nak uh, trade, you nak equipment yang the best, uh, macam nak pergi perang, pastikan senjata kita yang yang paling baik lah. Baru kita rasa yakin. Ini macam orang dah pakai uh, M, apa nama, apa nama, eh, uh, Pistol, senapang, apa semua. Dia masih lagi nak pakai parang. Susah. Kan. Uh, itu. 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 Itulah. Itulah dia. Uh, okay. So. Macam saya cakap. Uh, anda ada dua option. Boleh pakai ASGTS. Boleh pakai CQG. Alah, uh, anda nak pakai ASGTS. Bukan tak boleh. Uh, tapi. Macam inilah dia. Jangan expect more. Tapi kalau anda nak pakai CQG tadi, itu yang the best yang kita boleh provide. CQG tak ada broker banyak-banyak uh, pakai. Tak ada. RSB is the one. Uh, dan mungkin ada satu lagi broker. Tapi itu pun, dia orang tak fokus sangat CQG. Uh, even RSB sendiri pun, Remizer tak banyak fokus kat CQG. Remizer suka dekat GTS dengan QST sebab platform tu murah. Uh, so, hmm. saya antara remaja yang suka dekat CQG sebab kita nak orang trade pakai uh, the best punya platform lah. Uh, supaya you tak buat mistake dekat order sangat. You tak buat, you senang mudah nak execute. Dan mudahlah nak buat profit kan. Uh, macam itulah. So, ah uh, sama juga function dia <laughs> kalau GTX SAS yes, ni <laughs> kalau anda tutup manual pastikan TP dengan SL anda cancelkan rutin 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 back to balik nombor satu macam saya cakap apa sekali platform yang anda pakai check position balik check working order balik position ini belah bawah ni yang net net ni ataupun dekat sini tengok net tengok net eh jangan tengok to day long to day short ni Ah, ha, lepas tu Working order ni yang belah atas ni. Yang belah atas ni, kan, Belah bawah tak apa. Belah bawah ni history je. Yang dah lepas maknanya feel lah. Tadi tu lah. Uh, so. Ada orang. Masih lagi rasa. ESGTS eh, ok. Boleh pakai. Senang. Mudah. Tak ada masalah. Boleh pakai. Just a basic. Things tools boleh. Sebab. Uh, trader ni lain-lain. Ada orang. Yang jadi macam. Tak nak pakai pun. Function. Function. A, B, C. Semua tu. Dia memang melekat depan PC dia jaga market order je dia jadi buy market sell market simple as that ha. Ha. kalau dia rasa nampak macam nak rugi dia terus tutup cepat-cepat ada ha. so ada juga yang dah seasonal punya trader tak tahu pun function order semua dia masih lagi pakai market order saja untuk masuk dan keluar ha. tak ada masalah juga market order is of course yang paling senang lah Ha, tapi kita nak variasi, kita nak variable kan. Kadang-kadang kita rasa harga market sekarang tinggi. Kita masih nak queue kat bawah. Mungkin harga akan jatuh dan sebagainya kan. Ha, so, kena, kena ada advantage lah orang kata kalau kita tahu more. Ha, betul, cik Ni. Tadi dia, dia memang ada TikTok market order. Tapi boleh try lah kalau boleh boleh lah kalau tak boleh uh, reject saya kalau tak salah saya saya pernah buat market order tapi tak boleh tapi nanti boleh try try balik uh, ah Hasrul Razah pening lah yes ni saya buka account pilih ya tapi belum first boleh daftar sekali ke? boleh kalau dah tu, dah pilih AES GTS kalau nak tukar sekali tapi kalau AES tak deposit lagi pastikan deposit dululah untuk tukar kepada CQG. Sebab CQG kalau tak ada deposit, tak boleh tukar. Tak boleh activate pun. Sebab dia ada fees kan, so dia mesti kena deposit untuk siap-siap lah. Kaedah open market macam kat CQG, boleh guna tak kat ACTS? Uh, saya tak faham open market. Open market macam mana eh? Macam mana nak set FCPO kat G? Tak set FCPO ni dekat simbol ni. Dekat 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 quotes ni. Tekan tambah. Pilih MPO. Ha, nanti dia keluar dia bagi terus kontrak semasa. Which is MPOV lah. 22. Kalau katakanlah anda tak nak MPOV, anda nak MPOX kod dia. Kod-kod ni biasanya saya akan bagi, saya akan remind. Uh, saya akan bagi dia punya kod bulanan so, kalau MPOX dia November lah. Uh, untuk nak lagi Disember, MPOZ. kedua uh, dua dia akan bagi Disember. Uh, ini macam CQG, you kena tahu kod. Tapi kalau nak kontrak bulan yang depan-depan lagi lah. Kalau kata tak, tekan MPO je. MPO ni is Malaysian Palm Oil lah. Dia terus bagi kontrak terkini je tak ada masalah terus kontrak bulan ketiga. Uh, macam ni kelebihan GTS Ayers. Kalau kita nak tambah uh, kontrak dia, pilih je. Dia terus pilih crude palm oil, pilih futures. Dia terus ada kat sini. Ha, pilih je bulan apa nak. Januari ke apa ke semua. Jangan pilih yang apa ni dah lah sebab kita kena pilih bulan ketiga ke atas tu so, tu kata nak November kan. tak payah tak, payah tahu kod pun tak apa sebab kita tahu kat sini ada nama dia kan. Ah tambah ajalah. Macam tu. Macam mana nak trailing? Okey, trailing function kalau kata anda nak betul-betul auto trailing anda kena apply demo untuk yang CQG tu try untuk uh, buat trailing dia sebab trailing ni bab yang panjang. Kalau nak explain sebab you kena feel dia dekat demo you kena tengok kelebihan dan kekurangan dia. Ada video saya yang lepas juga boleh cari bahagian trailing. Itu kalau auto bagi saya agak pening kalau tak biasa. So saya suggest untuk buat demo dulu. Kalau bagi saya trailing yang mudah adalah bila anda dah buat stop loss, anda amendkan stop loss tu kepada harga yang baru, harga yang baru, harga yang baru. Itu saja. Itu cara yang mudah yang lebih kita in control lah. Kata, sebab auto ni dia tak tak in control is is can be very confusing so saya tak suggest sangat kalau betul-betul nak tahu juga boleh tapi you kena try demo dan tengok juga video saya yang dekat YouTube yang pasal trailing auto Berapa daily limit ups dan limit down CPU? 10%. 10% daripada harga last done harga uh, harga last dan tu harga closing pukul 6. Okey, malam dah kira limit baru. Ah uh, contoh malam tadi eh, petang tadi tutup 4000 harga. Ah uh, so 4000 tambah 10% ni 4400. So malam tu dah kira limit baru up limit 4400 paling tinggi. Uh, malam sampai petang esoknya pukul 6. Sebab malam dan, dan esoknya tu dikira sehari. Hari baru untuk CPO adalah start malam sebenarnya. Uh, okay. So kena tahu ni tu. Malam dan pagi esoknya dan petangnya dikira satu hari. Okay. Sebab tu overnight. Petang ke malam. Yang tu margin kena cukup. Kalau kata ada position. Pastikan ada 11,000 tu. Masa tu. Masa lepas pukul 6 tu. Walaupun pukul 6 sampai pukul 9 je. Tapi itu dia punya dia punya SOP lah dia punya rules lah so we have to follow lah kan lepas hit 10% macam kalau 4000 tadi kalau limit down adalah 3600 lah ah so kalau if say dah hit 10% dia akan buka lagi 5% depends pada sesi tapi bab-bab ni tak apalah biasanya kalau dah hit 10% tu just follow kita punya channel je kita akan inform lah kalau ada buka, ada 5% ke. Tak. Kalau buka last minute, macam dia dah tak buka dah 5% tu. You just continue malam, buka limit baru je lah. Uh, dia akan kira limit hari yang baru. Kalau dah masuk order buy dan dah close, boleh ke masuk order sell margin satu lot? Boleh sebab kita dah tutup dah buy position tu, tak ada masalah nak masuk sell. Janganlah pada masa buy position masuk Kita nak ada sell position juga Itu tak boleh Sebab dia bukan macam forex Dia boleh buka open Buy position dan sell position Pada satu kontrak Yang sama Kecuali different kontrak boleh lah Satu buka buy dekat Oktober Satu buka sell dekat November Itu boleh Tapi harga lain-lain lah Dia taklah sama Okay ada tak soalan lagi? Saya kejap saya tengok ada apa-apa yang saya terlepas pandang tak. Lah. Kadang-kadang terlupa. Tapi apa paling penting sekali, rules tadi. Rules nombor satu, rutin, ingat. Itu yang paling penting sekali. Hmm. Okay. Dua jenis. Ah, saya siap tulis lagi rutin ni. Ha, ah, Okay untuk GTS Ayers ni kalau under normal condition kita nak buat stop loss bukan pakai OCO bukan pakai bull bear okey katakanlah kita ada buy position ini cancel lah delete Uh, buy, buy dulu, buy. Aish. Apa? Tapi first time pula jadi yang hitam, hitam ni. Eh, sekejap. Okay, katalah kita dah ada buy, buy position eh. Buy. So, kita nak buat stop loss untuk normal condition. Kita nak buat stop loss saja. Maknanya, bukan anda, bukan macam OCO ada TP dengan SS sekali. Kita buat asing-asing. Kita kena tick stop trigger ni. Stop trigger, ni adalah stop loss price. Kita letak 96 katalah kan. So yang yeah, sebelah kiri ni adalah dia punya range dia. Nah, pelik tak kan? Eh? Pelik kan? Kalau normal condition sebelah kiri ni jadi range dia. Kalau OCO sebelah kiri dia jadi TP. Kalau bull and bear sebelah kiri dia jadi entry. Wah. Memang hebat lah dia orang. Cara dia. Very confusing. Uh, So kita letak 96.95 lah. 95.9 sebab kita masuk buy tadi. So kita tekan sell. So stock loss adalah 96 sehingga 95.9. So kita pun tekan yes. Adalah stock loss 96 ke 95.9 range dia. Okay. Lepas tu kalau anda nak buat TP pula anda dah masuk buy dekat 96 36. so anda TP TP biasa tak tekan stop trigger kejap eh okey 97 jugaklah TP so tekan je sell jadi sell limit so ada dua lah satu TP satu SL So ini dia bukan macam OCO eh sebab dia ada dua order yang berbeza satu TP satu SL. So kalau kena TP SL lagi kita kena manual cancelkan jangan lupa. Kalau kena SL, TP ni kita kena manual cancelkan. Jangan lupa. So, bila position dah kosong, tengoklah. rutin Rules no. 1. Check working orders. Ada. Cancelkan. Itu je lah. Sebab tu saya cakap back to first thing yang paling penting anda kena ingat. Rules no. 1 yang mula-mula tadi. Rutin untuk check position dengan working orders. So, kalau anda always ingat yang bahagian tu, anda takkan buat silap lah anda uh, takkan tiba-tiba eh tak perasan kenapa tak cancel ada position nah uh, nak pula ni kalau dah tutup ni ni ada TP ada SL sekali ni Uh, okay, pergi tutup market order Sell Okay, sekejap yeah. Okay, dah kosong position dah tutup Log out Eh, hey, working order ni eh? Uh, itu yang tiba-tiba tak perasan. Petang, kenapa saya ada position tiba-tiba? Ha, -tiba? uh, sebab tu kena check. Uh, kalau tengah profit dia, dia dua je. Tak profit, untung. Eh, tak profit, rugi. Tak rugi, profit. Uh, tak rugi, untung. Dia ada je kesilapan yang boleh membawa keuntungan. Tapi kita tak nak lah. Sebab dia juga boleh bawa kerugian. So, kena jaga-jaga. Ah, tu Cik Hafiz saya dah tunjuk untuk stop loss manual. Price. Price bagi saya tadi dah hit part 285 resistance yang saya target. Uh, so ada kemungkinan next week mungkin ada retracement lah. Kalau ada upside pun sedikit lagi mungkin lepas tu jatuh balik lah. Sebab major trend masih lagi down. So yang naik ni adalah daily punya retracement je bagi saya lah pendapat saya saya boleh jadi salah. Ha. Uh, untuk yang pembukaan akaun tu nanti cik cik ya, saya saya bagi dekat pos chat. Uh, cep cep Okey Ambil nombor ni nanti boleh PM kalau untuk yang belum buka akaun lah. Uh, 0196695634. Uh, Miss Ima, uh, dia remizer juga, dia kita punya team. Uh, tapi dia handle bahagian account opening lah. So boleh check dengan dia sebab form memang dah banyak buat tukar apa semua. Saya saya pun dah banyak lah tak tahu sangat pasal tu sebab dia memang dah cover bahagian tu. So dia lebih tahu uh, untuk buka account memang ambil masa sikit lah biasanya dalam 4 ke 5 minggu lah biasanya. Sebab queue kita panjang dekat dekat office pun banyak lagi beratur account yang belum belum diproses buka oleh operation. Walaupun operation kita dah tambah orang pun masih lagi masih lagi tak dapat buka dengan laju lah. so kena slowly lah. Walaupun kita dah hantar banyak-banyak pun dia queue dekat sana lah. Okay, so kalau uh, dekat 2 jam setengah kalau siapa-siapa ada soalan lagi pasal order pasal tak faham platform pasal uh, TP ke SL ke apa sekalipun nanti boleh tanya dalam grup boleh tanya rakan, rakan dah boleh tengok video ni balik sekali lagi lepas tu boleh PM saya juga tak ada masalah uh, cuma saya tekankan bagian rules nombor satu tu tengok balik position dengan working orders tu bukan suka-suka uh, sebab saya tak nak ada rugi sebab silap terlupa dan sebagainya kita manusia biasa kadang-kadang kita tahu tapi kita terlupa uh, so kena ingat rules tu lah sebelum so, anda log out ke apa ataupun ada ada buat perubahan apa-apa admin -apa, order ke apa ke whatever it is check balik position rutin check balik working orders ah uh, benda ni penting Uh, sebab saya dah lama saya tengok client selalu kadang-kadang terbuat mistake macam ni. Walaupun kita dah tahu, dia dah tahu, kita dah bagi tahu. Uh, tetapi human error lah. Uh, mistake kadang-kadang lupa dan sebagainya. Kadang-kadang sebab panic. Uh, itu je lah. So dalam trading ni anda kena ingat satu. Jangan panic. Mula-mula uh, mula -mula nak key in order ni kadang-kadang kita tak tahu sangat. Kita berhati-hati. Ada yang hati-hati -hati sampai sekarang yang macam sampai sekarang pun a uh, abah tolong check order saya betul ke dah tutup semua. Tak ada masalah bagi tahu je saya check okey dah. Walaupun dia tahu sebenarnya dia tengok dah net position, dah tengok working order semua dah tak ada semua memang dah tak ada sepatutnya tapi dia masih lagi berhati-hati. Itu baguslah. Ah uh, so yang yang dah biasa dah lama yang dah dah dah, dah selalu ke in order pun kadang-kadang boleh silap. Uh, okay, so uh, even remiser sendiri pun kadang-kadang okay, -kadang in order pun boleh silap. Boleh tersilap. Sebab, sebab tu kita tak boleh terlalu overconfident juga. Nak cepat sangat pun tak boleh juga. Always tengok balik confirmation lah. Okay. So, kalau benda silap, tersilap sekalipun kita sedar awal, well, is baguslah untuk untuk dapat elakkan kerugian yang besar dan sebagainya. Mistake yang lebih besar. So, uh, itulah pesanan saya. Paling penting ingat yang tu. So insyaAllah kalau anda ingat tu selamat. Ah bahagian-bahagian lain-lain teknikal-teknikal tu tak ada tak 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 kritikal sangat. so uh, kalau ada apa-apa soalan nanti, nanti cuba kalau tak, tak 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 rasa macam tak clear ke apa lagi pasal benda cuba nanti tengok balik video nanti saya akan upload saya akan bagi link. Uh, lepas tu kalau tak tak jelas lagi boleh tanya saya cuba jawab dengan sebaik mungkin. Uh, Cik Afis tanya ada account expired tak kalau tak aktif. Kalau siapa pakai GTS Aries dia tak trade dalam masa 2 bulan dia akan auto disable lah. Account is still there tapi platform disable. So kalau nak activate balik kena enable balik platform tu lah. Kalau ada fund tak apalah. Kalau tak ada fund kena deposit balik lah. Uh, kalau CQG, as long as you ada fund, you tak disable sebab dia dibayar fee bulan-bulan tak ada masalah. Uh, kecuali kalau dia kata nak withdraw all, nak withdraw all kita terpaksa disable kan lah. Pada bulan tu kita akan reserve fees for the bulan tu lah kalau tak cukup volume dia. <tuh -tuh. Itu saja. Cik Kamil tanya cara kira tu, cara kira tu nanti. Uh, tengok statement daily je yeah. cik cik kami senang sebab dia ada breakdown dia uh, SST nya apa semua tapi biasanya kalau kata satu point dah cukup untuk cover lah a uh, fees segala macam fees tu lah <tuh> Okay, so kalau rejection note tu apa yang ditulisnya rejection note Rejection note maksudnya dekat CQG ke? Betul, Cik Normalia. Akaun CQG kena tukar password sebulan sekali. Kadang-kadang tak sampai sebulan pun 20 hari dah kena tukar. Dia dah remind kita. Kalau saya dia remind saya tu tukar. Saya pun sama, kena tukar juga. Masa first dia remind saya dah tukar walaupun baru 20 hari. Sebab apa? Sebab kita tak nak dia expired. Bila dia expired, masa kita nak login tu dah jadi problem. Kita kena call center. so itu kita dah bagi tahu CQG. CQG nak macam tu sebab dia bagi dia security sangat penting. Dia orang nak security macam tu so have to comply lah. so kena rajin tukar lah password setiap bulan. macam password saya saya tulis. Uh, sebab so, kita tak nak ingat. Sebab so, banyak platform nak kena tulis. So, tiap-tiap bulan kena tukar. so, buatlah satu password yang mananya kita recurrence dari segi month ke, dari segi year ke, dari segi sequence number ke. So, senang kita nak ingat. So, kalau <coughs> macam Year's, dia tak tak bulan-bulan. Setelah so, like saya, dia dua bulan ke tiga bulan sekali. So, agak lama lah agak saya selesa kalau 2-3 bulan baru tukar senang sikit tapi terpaksa sebab rules ni bukan kita yang buat so kita kena follow je lah okay. Kan dah 11.45 saya rasa uh, cukup dulu untuk malam ni saya tamatkan sesi order kita GTSA S dengan CQG cuma saya minta uh, kalau yang dah trade tu biasanya dia dah dapat dah gambaran, ada yang dah trade sebenarnya ada yang dah pakai platform tapi yang kalau belum lagi tu kalau anda tak dapat gambaran lagi cuba try demo Cuba try tengok balik video. Biasanya kan. Video ni kan. Ataupun pasal order ni kan. Dah tengok. Anda tak berapa nak faham sangat. Tapi bila anda dah try buat sekali. Walaupun demo. Anda dah faham. Bila dah tengok sekali lagi. Uh, sebab dia kena practical. Benda ni kena practical. Dia dengar saja. Dia susah nak faham. 100% lah. Maksudnya boleh faham sikit lah. Okay. So. Ada apa-apa soalan nanti. Tanya je. Dekat. Hmm. Uh, uh, Dekat video pun boleh tanya nanti. Saya bagi link. Dekat bawah YouTube tu pun. Kalau nak, nak komen kat situ pun boleh. Saya biasa jawab. Kalau nak PM tanya personally pun boleh. Tak ada masalah. Okay. So saya tengok. Uh, lagi lima minit. Kukut ada apa-apa soalan lagi. Saya cuba jawab. Macamlah tak ada apa nampaknya. So, terima kasih pada semua yang hadir pada malam ni yang dengar webinar Uda yang tak seberapa ni. Eh. Uh, tapi saya harap dapat memberi manfaat, uh, dapat anda praktikkan, dapat anda ingat pesanan, rules tu tadi, rutin yang perlu dibuat untuk check Selalu working orders dengan position Supaya tak buat mistake Dan uh, Of course Siapa-siapa yang buka account dengan saya tu Bahagian tu Technical uh, Punya problem Platform ke apa semua ke Apa-apa hal memang dia akan refer dengan saya lagi lah uh, Tapi kalau yang lain-lain pun Kalau kata ada soalan Nak tanya Nak PM Tak ada masalah Cuba je tanya Saya cuba bantu uh, Saya rasa itu saja daripada saya malam ni Haa uh, sekian terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh